Ingatlah kita, wahai bangsaku. Setiap jiwa pasti bangga atas nama bangsa Malaysia. Sekian lama merdeka, tertumpahnya cinta. Usia kita makin dewasa, berkali-kali kita dipuji. Kasihnya bangsa dibela, maruah dijaga. Warga Malaysia teguh bersama, warga Malaysia teguh bersama. Oh, naungan kita Malaysia ku, tanah airku, negaraku Malaysia ku. Ingatlah kita, wahai bangsaku, sebaikan cinta gerak hati pasti murni. Dalam semangat di palu kita bagaikan awu dengan sepi. Kota Malaysia tentu bersama. Assalamualaikum semua. Jumpa anda pada sambutan dan perarakan Hari Kebangsaan 2022 di Dataran Merdeka, Kuala Lumpur pada 31 Ogos ini. Acara akan bermula seawal jam 7.30 pagi dengan pelbagai aktiviti dan persembahan menarik untuk anda semua. Saksikan acara ini secara langsung di saluran TV1, persediaan langsung di RTM Klik dan media sosial rasmi RTM. Ayo sama-sama kita semarakkan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Keluarga Malaysia teguh bersama. Hai, assalamualaikum semua. Jumpa anda pada sambutan dan perarakan Hari Kebangsaan 2022 di Dataran Merdeka, Kuala Lumpur pada 31 Ogos ini. Acara akan bermula seawal jam 7.30 pagi dengan pelbagai aktiviti dan persembahan menarik untuk anda semua. Saksikan acara ini secara langsung di saluran TV1, persediaan langsung di RTM Klik dan media sosial rasmi RTM. Ayo sama-sama kita semarakkan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Keluarga Malaysia teguh bersama. Hai, assalamualaikum semua. Jumpa anda pada sambutan dan perarakan Hari Kebangsaan 2022 di Dataran Merdeka, Kuala Lumpur pada 31 Ogos ini.
Acara akan bermula seawal jam 7.30 pagi dengan pelbagai aktiviti dan persembahan menarik untuk anda semua. Saksikan acara ini secara langsung di saluran TV1, pesteriman langsung di RTM Klik dan media sosial rasmi RTM. Ayo sama-sama kita semarakkan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Keluarga Malaysia, teguh bersama! Hai, Assalamualaikum semua. Jumpa anda pada sambutan dan perarakan Hari Kebangsaan. Dari dataran Merdeka Kuala Lumpur, kami bawakan kepada anda secara langsung acara perbarisan dan perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia, teguh bersama. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Magda Gambang. Anda sedang menyaksikan siaran langsung yang pastinya akan membawakan momen indah kepada anda sempena sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini. Dan saya dapat gambarkan suasana yang sangat meriah di sini. Seawal 5 pagi, hadirin sudah mula hadir membanjiri dataran Merdeka dan saya rasa semangatnya. Saya rasa sebab ada, terharu ada kerana kita sudah lama tidak berada di Dataran Merdeka untuk meraihkan sambutan ini. Kali terakhir 2017 dan pada 2018 dan 2019 di Dataran Putrajaya. Kali ini kembali setelah 2 tahun tidak disambut disebabkan oleh pandemik COVID-19. Ya, betul. Tahun ini Hari Kebangsaan kembali diadakan secara fizikal kerana negara kita sudah pun memasuki fasa peralihan ke endemik. Ya. Dan kejayaan kita memasuki fasa peralihan ke endemik ini didorong oleh semangat kebersamaan dan penyatuan rakyat Malaysia untuk mematuhi prosedur operasi standard ataupun SOP yang ditetapkan kerajaan dan menjayakan program vaksinasi terbesar negara. Ini bukti keprihatinan kita menjaga antara satu sama lain, membolehkan keluarga Malaysia meraih kejayaan yang lebih besar dan terus teguh sebagai sebuah keluarga. Tahniah dan terima kasih untuk semua keluarga Malaysia. Ya, pada tahun 2020 dan 2021 pastinya akan menjadi kenangan yang sangat perit untuk kita ingat kerana 2 tahun itu kita tidak dapat mengadakan sambutan ini disebabkan oleh wabak COVID-19 dan diadakan hanya secara maya sahaja dan kami juga berada di dalam studio sahaja untuk meraihkannya bersama dengan anda. Tetapi hari ini sambutan yang amat bermakna, keluarga Malaysia teguh bersama. Teguh bersama itu dapat kita perlihatkan daripada semangat semua hadirin yang hadir. Kalau anda berada di sini, saya rasa sangat bersemangat sekali dengan patriotisme yang ada dalam kalangan rakyat Malaysia ini. Jelas membuktikan bahawa kita bersama dalam apa sahaja keadaan. Ya. Hakikatnya, apa sahaja yang kita lalui, cabaran yang mendatang mampu untuk kita depani jika kita bersama-sama melaluinya atas semangat sebuah keluarga. Maka dari itu, tema bagi sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 adalah Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Keluarga Malaysia merujuk kepada masyarakat yang hidup aman, damai dan bersatu dalam keharmonian, keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Teguh bermaksud kuat dan utuh. Bersama bermaksud berganding bahu, bersatu. Jadi, tema ini bukan saja perlu untuk kita lafazkan. Sebaliknya perlu untuk sama-sama kita hayati, resapi dan semarakkan bersama-sama untuk mendepani apa jua cabaran yang mendatang, seterusnya meraih sebanyak-banyak kejayaan. Kerana kita tahu, peperangan melawan pandemi COVID-19 belum lagi berakhir. Jadi, keluarga Malaysia teguh bersama. Ya, keluarga Malaysia teguh bersama dapat kita lihat dengan jelas di sini. Dan sebenarnya, kalau anda berada di rumah sekalipun, saya rasa dengan menyaksikan rancangan kami pada pagi ini, anda dapat merasa semangat itu kerana di segenap pelosok di dataran Merdeka ini dapat disaksikan kebanjiran manusia dan saya rasa ini adalah satu lambang bahawa dalam apa saja situasi kita bersatu padu. Kita gembira
bersatu padu. Betul. Kita dalam keadaan bersedih dan juga susah payah pun bersatu padu. Jadi ini adalah sesuatu yang sangat menggembirakan. Dan jelas rakyat Malaysia, anda adalah rakyat yang terbaik. Dan seawal 5 pagi apabila berada di sini, saya rasa anak-anak muda sudah diterapkan di dalam jiwa mereka semangat patriotisme yang dibawa oleh ayah dan juga ibu masing-masing. Saya rasa inilah perkara yang sangat mengujakan pada tarikh 31 Ogos pada hari ini. Kami dah teruja, kami dah bersemangat, tapi mereka lebih bersemangat. Jadi jangan risau kalau anda tidak dapat hadir ke Dataran Merdeka pada pagi ini. Terus ikuti secara langsung program khas acara Perbarisan dan Perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022 ini. Kami akan bawakan single lah ke kemuncaknya sekitar pukul 10.45 pagi tadi, dan kami janji kami akan berikan yang terbaik dan pastikan anda dapat merasakan keterujaan yang sama seolah-olah anda berada bersama kami, bersama dengan puluhan ribu rakyat Malaysia di Dataran Merdeka pada pagi ini. Ya, diagarkan 50,000 akan berada di sini untuk meraihkan sambutan sebenar Hari Kebangsaan pada tahun ini. Dan kita sebenarnya bukan berdua sahaja. Betul. Kita sebenarnya nak bersama dengan rakan kita iaitu Syafiqah Ishak yang juga sedang berada di Dataran Merdeka kali ini. Beliau berada di Jalan Raja Laut bersama dengan semua hadirin yang hadir. Sebenarnya ini juga satu gambaran bahawa kita sebenarnya ingin mengajak orang ramai untuk sama-sama melihat bahawa di segenap pelosok negara, walaupun anda di mana sahaja sekalipun, sambutan itu dapat dirasai getaran dan juga debarannya. Silakan Syafiqah bersama Syafiqah, dengan Syafiqah, kongsikan kemeriahannya. Ya, Meg dan juga Andy, saya Syafiqah Ishak berada betul-betul di Jalan Raja Laut ini. Keluarga Malaysia, lambai! Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Teguh bersama hari ini merupakan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Cukup menarik aktiviti yang telah pun dirangka untuk hari ini. Apa yang anda boleh saksikan sebentar saja lagi, pastinya perarakan daripada 27 kementerian dan juga agensi di bawahnya. Ada juga perarakan daripada pihak syarikat dan juga GLC. Ada juga perarakan daripada Wira dan juga Wirawati yang telah mengharumkan nama negara kita di Sukan Commonwealth Birmingham baru-baru ini. Kepada peminat-peminat filem Mat Kilau, kita juga akan bersama dengan barisan pelakon filem Mat Kilau di dalam perarakan kali ini. Untuk anak-anak, adik-adik yang datang ke Dataran Merdeka hari ini, jangan risau, ada juga karakter animasi yang akan menemani anda. Selain daripada itu, kita akan menyaksikan aset-aset negara, aset daripada darat, juga laut dan juga udara, yang pastinya abang kamera kami akan mengejar jet pejuang Sukhoi itu untuk mendapatkan liputan yang terbaik dan juga terhebat. Pastinya di RTM kami akan bawakan siaran secara langsung berdefinisi tinggi. Selain daripada itu, ini merupakan kemunculan kali pertama orkestra RTM yang akan mengiringi lagu Negaraku serta lagu tema sambutan Hari Kebangsaan 2022 ini, iaitu Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Apa lagi yang menarik sebenarnya, hari ini anda akan menyaksikan kereta klasik. Ada 30 kereta klasik sebenarnya, di mana kereta klasik ini akan dinaiki oleh insan-insan patriotik dan juga mereka yang terlibat dalam industri kreatif. Seperti siapa? Saya dimaklumkan kita ada Dato' Yusof Aslam, ada Dato' A. Aida, ada Zaid Zaidi, Dalia Yusof pun ada. Bukan itu sahaja, anda juga boleh saksikan banyak lagi sebenarnya, termasuklah kereta berhias. Dah lama sebenarnya kita tak nampak kan kereta berhias. Hari ini ada 4 buah kereta berhias. Apa lagi yang menarik sebenarnya ialah keberangkatan datang Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong yang akan menaiki pedati kuda. Ada yang menarik sebenarnya mengenai pedati kuda ini, apabila pedati kuda ini sebenarnya telah pun digunakan sewaktu sambutan Hari Kebangsaan 17 tahun yang lepas. Tapi sebenarnya itu kita berikan penghormatan kepada lagu Negaraku. Baik Syafiqah, terima kasih kerana berkongsi keterujaan dari Jalan Raja Laut. Sebenarnya rakyat Malaysia yang berada di sekitar Dataran Merdeka ini, mereka sudah pun memenuhi kawasan hinggalah ke Kompleks Beli Belah Sogo di sana. Terima kasih. Nanti panas, pastikan anda tetap teguh. Banyakkan minum air kerana kita nak menyaksikan persembahan dan juga acara perbarisan dan perarakan yang sangat-sangat mengujakan. Hari ini sebenarnya ada banyak yang kita nak kongsikan. Ada 20,000 peserta yang akan turut serta, 76 ekor haiwan dalam perkhidmatan, 369 aset darat dan juga 68 aset udara akan dipertontonkan kepada khalayak. Dan anda perlu menyaksikan persembahan ini kerana bukan selalu kita dapat saksikan. Ini aset-aset lah
lah terutama sekali. Dan melihat secara dekat ini merupakan peluang keemasan yang tidak wajar untuk kita sama-sama lepaskan. Betul. Saudara, ketika ini perbarisan masuk kawalan kehormatan utama dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja diiringi oleh Pancaragam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja dan div-div kenamaan akan berdiri hormat dan tetamu yang beruniform memberikan tabik hormat kepada panji-panji ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Dan apabila kawalan kehormatan utama para hadirin di kawasan div-div kenamaan akan berdiri hormat. Ya, dalam pada itu juga kita masih lagi menantikan ketibaan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang akan pastinya turut menyertai dan juga memberikan lagi sambutan Hari Kebangsaan pada hari ini. Dan kalau anda dapat saksikan di kaca TV ketika ini adalah perbarisan kawalan kehormatan utama dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja. Kawalan kehormatan utama terdiri daripada 4 pegawai dan 103 anggota lain-lain pangkat, diketuai Major Nurul Fauzan bin Mat Sabri, Sabaltan Kapten Azham bin Mohamad, pegawai panji-panji ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Lieutenant Muhammad Iskandar Zulkarnan bin Doa Hassan, pegawai panji-panji Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja, Lieutenant Muhammad Azim bin Shaharum, dan pancaragam yang mengiringi kawalan pancaragam yang mengiringi kawalan. Kehormatan utama ialah Pancaragam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja pimpinan Major Muhammad Nur Azizan bin Yahaya. Ya, selain daripada kita menyaksikan sambutan Hari Kebangsaan pada hari ini, sebenarnya kita akan lebih memahami dan juga lebih rapat dengan bagaimana istiadat diadakan, bagaimana tertibnya istiadat yang dilaksanakan supaya segalanya berlaku dalam keadaan tersusun dan teratur. Tambah lagi kita menantikan ketibaan keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan juga ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Permaisuri Agong yang mencemar duli untuk sama-sama bersama dengan rakyat jelata meraihkan sambutan yang begitu dinanti-nantikan setelah sekian lama. Dan saya rasa sebenarnya semangat rakyat Malaysia pada pagi ini ada banyak berbaur ya. Yeah. Dalam kita berhadapan dengan masih lagi dengan situasi pandemik yang belum berakhir sepenuhnya, kita sebenarnya masih juga ingin meraihkan satu sambutan yang amat bermakna untuk negara dan diraihkan pula dengan Seri Paduka berdua. Pastinya ini sambutan yang sangat penting untuk kita raikan dalam kita menjaga dan juga menyemai rasa cinta kepada negara. Dan rakyat sebenarnya walau di mana saja anda berada, mungkin ada yang berada di luar negara yang boleh menyaksikan kita kerana siaran kita juga boleh disaksikan secara dalam talian ketika ini. Jadi anda di luar sana walaupun tidak berada di tanah air, sanggup bersama dengan kami. Mungkin waktu yang berbeza. Waktu yang berbeza. Ada yang menjaga malam, awal pagi. Ya, di luar negara. Tetapi saya rasa semangat itu di mana-mana saja akan tetap tersemai di dalam jiwa sebagai rakyat Malaysia. Tiada alasan untuk anda tidak menzahirkan semangat cintakan negara kerana kita tahu barisan perwira negara pun mereka tidak mengenal erti lelah mahupun penat untuk menjaga kedaulatan negara dan keamanan rakyat Malaysia yang tercinta ini. Ini adalah satu platform terbaik kerana dalam keterujaan kita mahu menyaksikan perbarisan dan perarakan, kita juga boleh sama-sama belajar mengenai banyak perkara yang pastinya akan meningkatkan semangat patriotisme atau cintakan negara Malaysia yang tercinta. Meriah dan penuh warna-warni kawasan di sekitar Dataran Merdeka ini dihiasi dengan jalur gemilang, iaitu bendera kebanggaan kita. Jalur gemilang diumum sebagai nama bagi bendera Malaysia pada 31 Ogos 1997 dan pengumuman dibuat Perdana Menteri ketika itu, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad, di sini lokasi bersejarah Dataran Merdeka. Ya, saya terujanya sebab melihat kepada wajah anak-anak muda kita yang masih lagi di peringkat sekolah. Betul. Terutama yang terlibat dengan perbarisan. Mereka sudah dikatakan sudah terlibat dengan latihan ini kira-kira lebih sebulan yang lepas. Jadi hari ini dizahirkan latihan-latihan itu, penat lelah mereka, dan kita dapat saksikan penuh warna-warni adik-adik kita dari sekolah di sekitar Kuala Lumpur dan Selangor. Dan selain itu juga, kita sebenarnya amat teruja dengan kehadiran veteran-veteran tentera dan juga pesara-pesara PDRM yang turut serta pada pagi ini. Ada yang akan turut serta dalam perbarisan. Tetap kuat
tetap teguh. Barisan sangat cantik, berkawat pun sangat cantik. Jadi ini memberikan satu cabaran yang cukup besar, terutama kepada kontingen-kontingen yang dianggotai oleh anggota ataupun pegawai yang muda-muda. Kita harapkan juga dalam puluhan ribu keluarga Malaysia yang berada di sini, ada yang terinspirasi untuk menjadi wira negara. Betul. Yang akan menjaga kedaulatan dan keamanan tanah air dan rakyat secara keseluruhannya. Ya, yang penting adalah untuk kita melihat bahawa sebenarnya semangat ini bukan saja perlu kita raikan pada sambutan hari ini saja, ya. Pada sepanjang masa, malah kibaran Jalur Gemilang pun sebenarnya jangan tunggu sampai orang bagi yang percuma baru kita nak kibarkan. Kena ada kesedaran di dalam diri untuk sama-sama kita kibarkan Jalur Gemilang. Itu yang penting. Ya, sebab untuk menzahirkan semangat cintakan negara atau patriotisme ini tidak boleh dipaksa-paksa. Ia perlu datang dari jiwa kita. Betul. Yang sedar dan rasa bangga, rasa satu penghargaan untuk menjadi anak Malaysia yang merdeka. Iya. Baik, ketika ini kita sedang menyaksikan kenderaan yang membawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob baru saja memasuki lokasi ataupun pekarangan Dataran Merdeka ini dengan kenderaan khas yang membawa beliau, dan pastinya satu kehadiran yang turut dinantikan juga oleh rakyat Malaysia dapat disaksikan lambaian daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Perdana Bersama Menteri. Juga isteri Yang Amat Berbahagia Datin Sri Muhaini Zainal Abidin telah pun tiba di Dataran Merdeka menuju ke pentas utama memberikan lambaian kepada keseluruhan anggota keluarga Malaysia yang berada di Dataran Merdeka. Ini satu peluang keemasan kerana majoriti rakyat sukar ya untuk bertemu secara dekat pemimpin tertinggi tanah air, termasuklah Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ya, itu dia lambaian bersama dengan rakyat yang sudah hadir seawal jam 5 pagi tadi. Dengan lambaian ini membuktikan bahawa dalam apa saja situasi sekalipun, rakyat Malaysia terus bersatu padu, dan keterujaan itu digambarkan dengan kibaran Jalur Gemilang menerusi kenderaan yang membawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersama isteri ketika ini semakin menghampiri pentas utama untuk sama-sama meraihkan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Fuh, memang satu aura yang berbeza jika anda berada di Dataran Merdeka bersama-sama dengan kami, keluarga Malaysia yang berada di sekitar Dataran Merdeka ini, bangun memberikan penghormatan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Satu tanda apresiasi kepada pemimpin tertinggi negara yang telah pun melaksanakan tanggungjawab besar dengan cemerlang, terutama ketika negara masih lagi berdepan dengan cabaran memulihkan negara akibat kekangan pandemik COVID-19. Ya, yang boleh kita perkatakan tentang Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, 21 Ogos lalu beliau genap setahun mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-9, dan beliau berkata pelbagai cabaran telah dilalui sepanjang memegang portfolio ini, antaranya adalah untuk menstabilkan politik negara. Dan ketika itu cabarannya pasti lebih besar kerana kita bukan sahaja berada dalam keadaan pandemik COVID-19, malah juga usaha untuk mengembalikan kestabilan ekonomi disebabkan oleh situasi pandemik itu. Dia menjejaskan banyak perkara, dan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob bersama dengan pasukannya pastinya memberikan komitmen yang sangat tinggi untuk memberikan kehidupan yang kembali normal kepada masyarakat, khususnya untuk mengembalikan kos sara hidup yang sentiasa stabil supaya tidak terganggu perbelanjaan rakyat kita, khususnya golongan-golongan yang tidak mampu, B40 dan sebagainya. Jadi itu sebenarnya cabaran yang paling besar. Ya, juga cabaran yang paling besar yang dikatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah menstabilkan politik tanah air. Banyak sebenarnya telah pun dilaksanakan oleh Kerajaan Keluarga Malaysia pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Antaranya adalah memeterai memorandum persefahaman ataupun MOU kestabilan politik dan transformasi politik bersama dengan Kerajaan Pakatan Harapan, yang telah pun menyaksikan
lembaran baharu dalam sejarah negara. Antaranya adalah pindaan perlembagaan berkaitan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti dan juga Perjanjian Malaysia 1963. Kedua-dua usul pindaan tersebut telah pun diluluskan di Parlimen dengan suara majoriti. Baik, Perdana Menteri akan diberikan hormat perdana oleh pasukan kawalan kehormatan utama. Baik, demikian tadi hormat perdana yang diberikan oleh kawalan kehormatan utama. Laungan keluarga Malaysia, teguh bersama. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Laungan keluarga Malaysia, teguh bersama bergema di kawasan Dataran Merdeka. Itulah tema bagi sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022. Konsep keluarga Malaysia yang diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menekankan nilai-nilai kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran dan terbukti berjaya menyatupadukan rakyat negara ini dalam menepani apa jua cabaran yang mendatang, lebih-lebih lagi ketika kita masih lagi berperang melawan pandemik COVID-19. Ya, konsep ini telah diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan semua yang diimpikan hanya akan dicapai jika mendapat kerjasama dan dijayakan oleh semua pihak. Kita bersatu dalam apa sahaja situasi dan yang penting adalah untuk kita mendepani cabaran-cabaran yang bukan sahaja menggegarkan tanah air kita Malaysia tetapi juga di seluruh dunia sebenarnya disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini. Jadi cabaran itu dapat kita atasi dengan sebaik mungkin dan hasilnya adalah apa yang kita saksikan pada hari ini. Kita berada dalam fasa peralihan ke endemik, sekurang-kurangnya dapat kembali hidup kita normal seperti dahulu. Mungkin tidak 100%, tetapi yang penting adalah usaha yang tidak pernah kena erti jemu inilah sebenarnya akan memberikan satu kehidupan yang kembali normal kepada seluruh rakyat Malaysia. Okay, dari cabaran kita mengenal erti penyatuan. Dari pandemik COVID-19 kita mengenal erti kebersamaan. Hakikatnya apa sahaja yang kita lakukan bersama-sama sebagai sebuah keluarga, kita mampu merealisasikan apa sahaja yang diharapkan dan mendepani apa juga cabaran. Jadi keluarga Malaysia, mari kita sama-sama teguh bersama demi tanah air tercinta Malaysia, Malaysia, Malaysia. Ya, kepada anda yang mungkin baru saja bersama dengan kami menyaksikan secara langsung sambutan Hari Kebangsaan 2022. Anda kini sedang menyaksikan satu acara yang penuh gilang gemilang, acara pembarisan dan juga perarakan yang diadakan setelah sekian lama, 2 tahun. Ya, 2 tahun satu tempoh yang sangat lama sebenarnya. Saya sendiri secara peribadi tidak pernah terlibat dalam sambutan Hari Kebangsaan di lokasi seperti ini. Tetapi apabila berada di sini hari ini, semangatnya sangat berbeza. Kerana setelah 2 tahun tidak dilaksanakan kerana sambutannya diadakan secara maya, apabila kembali berada di lokasi, kita dapat rasa semangat rakyat juga berbeza kerana mereka sudah seakan-akan kembali kepada kehidupan yang dirindui ketika 2 tahun itu tidak diadakan sambutan Hari Kebangsaan. Ya, jalur gemilang berkibar megah di sekitar Dataran Merdeka dan juga menghiasi bangunan-bangunan yang berada di sekitar lokasi penuh bersejarah ini. Bendera adalah lambang kedaulatan sebuah negara. Ia berkait rapat dengan semangat patriotisme atau cintakan negara dalam mempertahankan maruah bangsa, agama dan ibu pertiwi. Oleh itu, penggunaan bendera dan penghormatan ke atasnya merupakan satu simbol nasionalisme. Kita memang berbeza kaum, kita memang berbeza agama, kita memang berbeza bangsa, kita memang berbeza warna kulit. Tetapi satu yang pasti, kita adalah rakyat Malaysia. Satu yang pasti, Malaysia adalah tanah tumpah darah kita. Satu yang pasti, negaraku adalah lagu kebangsaan kita. Dan satu yang pasti, jalur gemilang adalah bendera kebanggaan kita, keluarga Malaysia.
Ya, mengulas tentang lokasi ini yang kembali dipilih sebagai lokasi sambutan pada tahun ini untuk sambutan Hari Kebangsaan 2022. Kalau tahun selepas diadakan secara maya, tetapi masih juga ada sambutan di Dataran Putrajaya, Dataran Pahlawan. Tahun sebelumnya tiada sambutan. Pada tahun 2018 dan 2019 diadakan di Dataran Putrajaya. Kali terakhir di Dataran Merdeka adalah pada tahun 2017. Dan Dataran Merdeka ini telah menyaksikan banyak peristiwa bersejarah, ya, kerana ia menjadi satu lokasi yang sangat penting, bermakna dan juga begitu sentimental, orang kata. Kerana paling utama adalah pada 31 Ogos 1957, tepat pukul 12:30 malam, bendera Union Jack diturunkan oleh Encik Tahir Abdul Majid, diiringi lagu God Save the Queen yang dimainkan buat kali terakhir sebagai tanda berakhirnya pentadbiran British di tanah Melayu. Dan lokasi ini kembali dipilih dan aura yang sangat berbeza apabila anda menyaksikan ketika ini di kaca televisyen. Mungkin apabila anda berada di sini, betul-betul di lokasi ini, anda dapat rasakan bahawa penurunan ataupun pemilihan lokasi ini kembali adalah satu momen yang begitu berharga. Dan di sini kita saksikan ribuan rakyat Malaysia sedang membanjiri Dataran Merdeka dan juga lokasi-lokasi berhampiran, tidak mahu ketinggalan untuk terus serta dalam sambutan yang sangat bermakna ini. Dan untuk makluman juga, ketika ini kita masih lagi menantikan ketibaan, keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong yang akan tiba tidak lama lagi. Dan satu lagi momen bersejarah juga akan kembali tercipta pada pagi ini, Andy. Ya, saya sebenarnya suka bila Mac berkongsi tentang maklumat menarik berkaitan dengan Dataran Merdeka ini, kerana 65 tahun lalu, pada tarikh yang sama, 31 Ogos 1957, satu acara bersejarah telah pun berlangsung di Dataran Merdeka yang pada ketika itu dikenali sebagai Padang Club Selangor. Penurunan bendera Union Jack telah pun disambut dengan tepukan gemuruh oleh rakyat yang datang ke Dataran Merdeka, pada waktu itu dikenali sebagai Padang Club Selangor, dan serentak itu lagu Negaraku berkumandang buat kali pertama. Bye. Ya, keluarga Malaysia, kita sudah pun melihat dan menerima isyarat keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah, dan ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Ya, itu dia kibaran jalur gemilang daripada para penonton yang hadir ketika ini. Sebenarnya pelbagai warna, ya, kita dapat saksikan di kaca TV ketika ini adalah wajah-wajah rakyat Malaysia yang telah pun hadir seawal 5 pagi, dan cuaca juga begitu baik pada pagi ini. Ya, akan merahmati dan juga memberi keselesaan kepada semua yang hadir supaya dapat kita saksikan dan juga jalankan program sambutan pada hari ini dengan sebaik mungkin. Cuaca sangat cerah. Matahari naik terang benderang. Semoga semangat kita sebagai sebuah keluarga Malaysia akan juga secerah dan seterang mentari yang naik. Semoga masa depan Malaysia terus cerah, terus terang seperti matahari ini juga. Ya, anggota beruniform juga segak berpakaian uniform masing-masing. Dan saya rasa adik-adik kita yang turut serta di sini juga mungkin ramai yang sudah teruja, mungkin ingin memilih pekerjaan atau kerjaya sebagai anggota beruniform dan juga anggota pengaman kita. Kerana keadaan di sini, kalau kita perlihatkan, ya, masing-masing ingin melihat bagaimana sebenarnya manifestasi rasa cinta dan juga rasa kasih kita kepada negara. Dan ibu bapa yang membawa anak-anak juga sebenarnya tidak mahu anak-anak mereka lupa dan leka tentang jati diri dan juga susu galur negara kita yang tercinta ini. Lahirnya dari mana? Lahirnya daripada pengorbanan, lahirnya daripada susah payah, lahirnya daripada jerih perih anggota pengaman dan juga anggota tentera
Polis Diraja Malaysia dan juga banyak lagi agensi dan juga jabatan yang terlibat. Pastinya dulu apabila 65 tahun yang lepas sambutan ini apabila diraikan, semangat itu mahu kita terbitkan kembali di dalam jiwa anak-anak muda generasi kita pada hari ini. Ya, belentur buluh biarlah dari rembungnya, mahu memupuk rasa cintakan tanah air ataupun patriotisme ini perlu bermula sejak dari awal pada usia yang kecil, dan pembelajaran itu tidak hanya tertumpu di sekolah pada buku-buku teks cikgu mengajar di sekolah, malah menerusi acara-acara di luar sekolah. Seperti inilah mereka dapat menimba ilmu berkaitan dengan negara dan meningkatkan rasa cinta terhadap tanah air dengan lebih cepat, dengan lebih penuh penghayatan. Dan yang datang ke sini bukan saja anak-anak muda yang menjadi penonton, yeah, malah peserta-peserta yang menjayakan acara perbarisan dan perarakan sebenar sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022 ini juga melibatkan adik-adik kita yang masih lagi belajar di sekolah rendah dan menengah, yeah, terutama di kawasan di sekitar Lembah Kelang. Semangat mereka dalam menjayakan acara penting negara ini perlu diberikan pujian kerana mereka berlatih di tempat masing-masing sebulan yang lalu. Sejak 5 hari lalu mereka berpanas berhujan di sini untuk memberikan yang terbaik bagi acara terpenting negara. Betul, dan tentunya ini satu perkara yang perlu kita semai di dalam jiwa anak-anak muda untuk sama-sama mencintai negara dengan cara tersendiri. Tentunya hari ini juga kehadiran, keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan juga ke bawah duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Agong amat dinanti-nantikan. Ya, ini dia keberangkatan tiba Seri Paduka Baginda berdua dari Bank Negara Malaysia yang tadi telah pun disambut oleh timbalan Gabenor Bank Negara Malaysia. Baginda berdua menaiki kereta kuda diraja akan menuju ke Pentarana Diraja di Dataran Merdeka ini. Uniknya, kereta kuda diraja yang dinaiki oleh Baginda berdua merupakan salah satu tarikan utama bagi acara perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan tahun ini. Sudah 17 tahun kereta kuda diraja ini tidak digunakan. Kali terakhir kenderaan itu digunakan adalah pada tahun 2005 oleh Yang di-Pertuan Agong pada ketika itu, Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putrajamalulai, semasa sambutan Hari Kebangsaan di Dataran Putrajaya. Ya, kereta kuda diraja diiringi oleh Skuadron Istiadat Berkuda atau SIB Ko Armor Diraja yang merupakan cabang Angkatan Tentera Darat. Dan SIB ditubuhkan secara rasmi pada 13 Mei 1997 di Kem Sungai Buloh. Dan pada tahun 1998, SIB memulakan operasi dengan kekuatan 5 pegawai dan 50 anggota lain-lain pangkat bersama 30 ekor kuda yang dibeli dari Poland. Dan tugasan pertama adalah pada Jun 1998. Skuadron Istiadat Berkuda merupakan kesinambungan kepada tradisi Kalbari yang sinonim dengan kuda sebagai pengawal istana. Pada awal penubuhannya, SIB sememangnya meletakkan unit berkuda sebagai elemen utama. Namun, menjelang tahun 2015, fungsinya diperluas dengan penggabungan kumpulan regalia seperti pengawal tombak, peniup nafiri dan pengiring kenderaan diraja. Selain itu, Andy, juga menjadi benteng pertahanan utama istana, SIB melaksana tugas-tugas istiadat berkuda bagi acara-acara rasmi melibatkan ketua negara, iaitu ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, seperti istiadat pada hari ini. Ya, bagi memenuhi keperluan, SIB meletakkan syarat ketat dalam pemilihan anggota meski yang disaring adalah anggota tentera terlatih. Satu lagi maklumat menarik yang kami mahu kongsikan kepada anda, kuda yang membawa kereta kuda diraja merupakan baka Cold Bull yang jantan namanya Autumn. Betina diberikan nama Summer. Autumn dan Summer ini merupakan dua daripada 23 kuda yang terpilih membawa kereta kuda diraja dari Skuadron Istiadat Berkuda Ko Amo Diraja. Baik, penyenggaraan kereta penarik telah pun dilaksanakan sejak sebulan yang lalu bagi memastikan kelancaran pergerakan
baginda berdua dari Bank Negara Malaysia ke pentas utama di Dataran Merdeka, kerana kita tahu kuda sangat sensitif dan sentiasa rasa terancam. Jadi latihan menyeluruh telah dilaksanakan, termasuk mengibarkan bendera di hadapan kuda yang terlibat dan membiasakan haiwan-haiwan tersebut dengan kenderaan dan suasana yang bising. Ya, kita dapat saksikan tadi lambaian daripada Kepaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Kepaduli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Agong sempat bagi mini love kepada hadirin yang hadir, dan saya rasa kibaran Jalur Gemilang semakin bersemarak di sini apabila kenderaan berkuda diraja yang membawa Kepaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, baginda berdua semakin menghampiri pentas utama. Tanda cinta memberikan mini love kepada keluarga Malaysia yang berada di sekitar Dataran Merdeka. Lambaian kasih baginda berdua. Kami yang berada di sini terasa amat dekat meskipun sebenarnya jauh. Ya. Tapi kemesraan yang dizahirkan oleh baginda berdua itu membuatkan kita rasa benar-benar dekat dengan Al-Sultan Abdullah dan Tunku Haji Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Apa yang pasti, Seri Paduka Baginda berdua sentiasa mengikuti rapat dan mengambil berat tentang usaha dan juga peranan yang telah dilaksanakan oleh kerajaan dalam menangani pelbagai perkara yang terkini, tentunya pandemik COVID-19, apabila baginda berdua juga begitu prihatin dengan suasana dan juga kehidupan rakyat, khususnya apabila ramai yang terpaksa kehilangan pekerjaan dan sebagainya. Baginda berdua menzahirkan keprihatinan itu dengan pelbagai usaha dan juga pandangan kepada kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kebijaksanaan baginda juga terserlah ketika menguruskan polemik politik yang melanda negara beberapa tahun lalu, hingga membolehkan proses peralihan kerajaan ketika itu berlaku dengan lancar tanpa sebarang kekacauan. Dan setiap kali ketika istiadat pembukaan parlimen, Al-Sultan Abdullah pasti mengingatkan ahli Dewan Rakyat dan ahli parlimen untuk menghentikan politiking, sebaliknya memberikan tumpuan kepada memperjuang kebajikan dan kepentingan rakyat. Benarlah, raja adalah payung rakyat dan negara. Tuanku adalah tempat kami, rakyat jelata, bergantung. Daulat tuanku menjunjung kasih tuanku. Baik, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong akan menuju ke Pentarana Diraja dan akan diberikan hormat diraja oleh Pasukan Kawalan Kehormatan Utama Regimen Askar Melayu Diraja.
Baik, lagu negaraku dimainkan oleh pancaragam pusat Regimen Askar Melayu Diraja dan serentak itu terbang lintas 5 helikopter milik Angkatan Tentera Malaysia terdiri daripada Tentera Darat Malaysia, Tentera Udara Diraja Malaysia dan Tentera Laut Diraja Malaysia. Seterusnya, Ketua Kawalan Kehormatan Utama akan melapor tugas kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan memohon perkenan Baginda untuk memeriksa perbarisan Kawalan Kehormatan Utama. Kawalan Kehormatan dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja siap untuk diperiksa. Mohon perkenan waktu. Sekaligus membuktikan Baginda merupakan lambang kedaulatan dan menjadi penaung kepada kekuatan negara. Pengorbanan dan tak setia yang dizahirkan Angkatan Tentera Malaysia merupakan penghormatan tertinggi diterima Baginda dan negara kita. Meneruskan acara. Waktu. Thank you.
barisan keluar awak utama. Sebagai 1RAMD adalah Batalion Infanteri Istiadat. 1RAMD ditubuhkan pada 1933 di Headline, Fort Dickson, Negeri Sembilan dan kini berpengkalan di Kamp Perdana Sungai Besi. Pegawai memerintah pertama bagi 1RAMD ialah Lieutenant Colonel GMC Bruce, manakala pegawai memerintah Melayu pertama 1RAMD ialah Lieutenant Colonel Tengku Ahmad Ibni Almarhum Tengku Besar Burhanuddin. Ya, batalion ini terlibat mengadakan upacara kawalan kehormatan dan istiadat dalam acara rasmi melibatkan Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong atau Ketua-Ketua Negara. Dan sebagai tanda penghargaan, Seri Paduka Baginda telah pun mengurniakan panji-panji kepada batalion pertama Regimen Askar Melayu Diraja. Baik, saudara, menyusul adalah acara perarakan dan perbarisan sempena sambutan Hari Kebangsaan 2022, satu persembahan yang pastinya akan membangkitkan keterjayaan seluruh keluarga Malaysia. Enam komponen dijayakan lebih 20,000 keluarga Malaysia terdiri daripada pelbagai latar belakang, berbeza agama, bangsa dan juga kaum, juga melibatkan 76 ekor haiwan dalam perkhidmatan dan dijayakan oleh lebih 300 aset darat dan 68 aset udara yang pastinya akan menggegarkan kawasan sekitar dataran merdeka ini. Ya, satu persembahan yang memukau menanti anda selepas ini. Jangan tukar siaran, terus bersama kami kerana ada banyak yang akan kami sajikan dalam persembahan, khususnya acara perbarisan dan perarakan Hari Kebangsaan 2022 ini. Terus kita mulakan dengan menyaksikan komponen pertama, iaitu komponen kenegaraan. Ampun tuanku, menjunjung kasih tuanku. Dev-dev kehormat dan hadirin yang dihormati sekalian, dengan perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, acara perbarisan dan perarakan sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022 dimulakan. Sambutan Hari Kebangsaan 2022 dengan tema Keluarga Malaysia Teguh Bersama menampilkan semangat cintakan negara dengan menekankan semangat patriotisme, perjuangan, jati diri anak bangsa. Saya Saiful Khairi bin Haji Ahmad. Saya Pang Chin Fei. Saya Terence Das. Dan saya Gigi Ahmad akan mengacarakan acara perbarisan dan perarakan Hari Kebangsaan tahun 2022. Acara didahului dengan nyanyian lagu keramat Negaraku seiring dengan acara menaikkan jalur gemilang disusuli dengan bacaan ikra rukun negara. Serentak dengan nyanyian lagu Negaraku akan kedengaran 14 das tembakan kehormatan melambangkan 14 buah negeri dalam Malaysia oleh 41 bateri istiadat Regimen Artileri Diraja diketuai Lieutenant Colonel Muhammad Azri bin Chewil. Dev-dev kehormat dan hadirin sekalian dipohon untuk berdiri hormat bagi acara menaikkan jalur gemilang dan dimohon untuk sama-sama menyanyikan lagu Negaraku diikuti dengan lagu tema Keluarga Malaysia Teguh Bersama bersama dengan barisan artis tanah air terdiri daripada Alif Zata and the Locos, Aina Abdul, Naim Daniel, Nikki Palikat, Bob Yusof, Amir Masdi, Suki Low, Sufi Rashid, Amos Paul, Liza Aziz, Nadia Hasnan, Putra Muhammad,
65 ahli kuaya keluarga Malaysia dengan iringan 65 pemuzik orkestra RTM pimpinan konduktor Dato' Mokhzani Ismail dan dibantu oleh Yuri Edris. Dimohon div-div kehormat dan hadirin terus berdiri hormat dan sama-sama menyanyikan lagu tema Keluarga Malaysia Teguh Bersama ciptaan Kusham dan lirik Zaira Syam bersama dengan Alif Satar and the Locos dengan iringan 65 pemuzik orkestra RTM pimpinan konduktor Dato' Mokhzani Ismail. Kibarkan jalur gemilang anda.
Mohon hadirin terus berdiri hormat dan sama-sama mengikuti lafaz ikrar rukun negara. Bacaan ikrar rukun negara akan diketuai oleh ikon sukan atlet pecut negara Muhammad Azim Fahmi yang telah memecahkan rekod 100 meter dengan catatan 10.09 saat dalam kejohanan olahraga dunia bawah 20 tahun di Colombia dan diiringi 65 orang wakil keluarga Malaysia yang mewakili kepelbagaian kaum, bangsa dan agama. Simbolik sambutan ke-65 Hari Kebangsaan di bawah penyelarasan Kementerian Pendidikan dengan kerjasama Institut Pendidikan Guru Malaysia dan Institut Pendidikan Guru Kampus Ilmu Khas Ceras, Kuala Lumpur. Acara disusuli dengan laungan Merdeka sebanyak 7 kali. Dimohon Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Jemaah Menteri, Div-Div Kenamaan dan keseluruh keluarga Malaysia untuk berdiri hormat dan sama-sama melafazkan ikrar rukun negara. Bahawasanya negara kita Malaysia mendukung cita-cita hendak mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakatnya, memelihara cara hidup demokratik, mencipta satu masyarakat yang adil di mana kemakmuran negara akan dapat dinikmati secara adil dan saksama. Menjamin satu cara liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaannya yang kaya dan berbagai corak dan membina satu masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Maka kami, maka kami, rakyat Malaysia, rakyat Malaysia, berikrar, berikrar, akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami, untuk mencapai cita-cita tersebut, cita-cita tersebut, berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Merdeka! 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 Terima kasih. Hadirin dipersilakan duduk. Sesungguhnya, merdeka itu bukanlah suatu perkara yang mudah dan boleh didapati melainkan dengan pengorbanan. Dengan kerananya, kita terpaksa mengorbankan bukan sahaja wang ringgit dan usaha tenaga, bahkan jiwa dan raga jua. Mengecapi kemerdekaan merupakan hadiah tidak ternilai untuk perjuangan warganya. Namun mengisi kemerdekaan adalah perjuangan yang harus diteruskan oleh anak bangsa, keluarga Malaysia. Dengan pelbagai rintangan dan cabaran telah memberikan pelbagai implikasi kepada negara, semangat kesatuan keluarga Malaysia menjadi penawar tatkala saat getir berdepan pandemik COVID-19 mengancam dunia. Suara kebangkitan keluarga Malaysia mula bergema dari utara, selatan, timur dan barat. Tanpa mengira bangsa dan agama, mereka bersatu, bangkit bersama Pertiwi tercinta. Zahirlah cinta negara melalui keluarga Malaysia, teguh bersama. Memulakan acara sambutan Hari Kebangsaan, hadirin akan disajikan dengan persembahan kumpulan Color Guard diselaraskan oleh Kementerian Pendidikan dengan kerjasama Unit Pembangunan Bakat Murid, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Selangor.
terimalah persembahan keluarga Malaysia Teguh Bersama. Thank you.
pertama yang digarap oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan diselaraskan oleh Jabatan Pendidikan Selangor melibatkan pelajar-pelajar sekolah sekitar negeri Selangor. Kemerdekaan ini adalah kemerdekaan yang sebenarnya. Kemerdekaan ini bukan mudah diperolehi. Kelangsungan keamanan dan kemakmuran ini merupakan hadiah buat anak bangsa dari mereka yang terdahulu demi mencapai hasrat dan impian sebuah kemerdekaan. Berikut ialah acara pembarisan dan perarakan Hari Kebangsaan 2022 dengan tema Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Perbarisan dan perarakan tahun ini memperlihatkan komponen perarakan terdiri daripada komponen kenegaraan, komponen urus tadbir negara, komponen konvoi kembara merdeka, komponen ketenteraman awam, komponen keselamatan negara dan komponen keluarga Malaysia. Pembawa jalur gemilang berukuran 80x40 kaki oleh 60 pegawai kadet Akademi Latihan Ketenteraan Universiti Pertahanan Nasional dan kadet pelatih dari Pusat Latihan Polis di Raja Malaysia. Mendahului kontinjen pembawa bendera negeri-negeri ialah Pancaragam St. John Institution diketuai oleh Drum Major Adam Zulkarnain bin Zainuddin dan terdiri daripada 50 anggota. Kontingen pembawa jalur gemilang dengan kekuatan 330 orang anggota terdiri daripada ahli-ahli pasukan beruniform kadet remaja sekolah diselaraskan oleh Kementerian Pendidikan melibatkan penyertaan pelajar-pelajar sekolah wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan wilayah Persekutuan Putrajaya diketuai Kapten Muhammad Nur Ikhwan bin Muhammad Zahir. Kontingen pertama pembawa bendera negeri-negeri terdiri daripada pasukan kadet agensi kerajaan diketuai Syafiq Aiman bin Man Azfizan dari pasukan kadet JPJ SMK Tinggi Setapak terdiri daripada pasukan kadet bomba dan penyelamat Malaysia, kadet bersatu Malaysia Laut, kadet Jabatan Pengangkutan Jalan, Kor Kadet Polis, kadet Sekolah Pertahanan Awam, kadet bersatu Malaysia Darat. Diikuti pasukan kadet AGC Bukan Kerajaan diketuai Muhammad Danish Aiman bin Samsudin dari pasukan Bulan Sabit Merah Malaysia dari SMK Segambut Jaya. Kontingen ini terdiri daripada pasukan St. John Ambulance, Bulan Sabit Merah Malaysia, Persekutuan Pengangkat Malaysia, Pergerakan Puteri Islam
Islam Malaysia, Persatuan Pandu Puteri Malaysia dan Brigade Putra. Berikut adalah kontingen perkhidmatan awam melibatkan 27 kementerian dan jabatan terdiri daripada pegawai dan kaki tangan mewakili kementerian, jabatan dan agensi melibatkan biasaan 84 peserta. Kontingen ini gambaran sebenar kesepakatan sinergi perkhidmatan awam Malaysia dalam melaksanakan amanah serta mencapai matlamat kerajaan dan negara serta ekspektasi rakyat. Mendahului kontingen kementerian-kementerian ialah pancaragam Voice of Percussion yang terdiri daripada 40 pancaragam dan dipimpin oleh Encik Nuril Syafiq bin Mat Sidik. Kontingen pertama di bawah kontingen kementerian-kementerian ialah Jabatan Perdana Menteri diketuai oleh Yang Berbahagia Dato' Awang Ali bin Jerman, Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Kewangan dan Pembangunan. Antarabangsa dan Industri diketuai Yang Berbahagia Dato' Sri Nur Azman Ayub, Timbalan Ketua Setiausaha Industri dan Kementerian Pertahanan diketuai Timbalan Ketua Setiausaha Dahsyat Yang Berusaha Tuan Ahmad Nazri bin Muhammad Hassan. Thank you.
Kontinjen Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna, diketuai yang berbahagia Dato' Stanley Tan, Pengarah Kanan Sektor Bekalan dan Kawalan Subsidi dan Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, diketuai yang berbahagia Dato' Muhammad Razif bin Haji Abdul Mubin, Timbalan Ketua Setiausaha Tenaga. Drum diketuai Drum Major Kenny Ho dengan kekuatan 36 orang anggota. Menghampiri pentas kenamaan ialah kontinjen Kementerian Pengajian Tinggi diketuai Yang Berusaha Dr. Wan Baharudin bin Wan Mahmud, Setiausaha Bahagian Dasar dan Penyelidikan, manakala Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat diketuai Encik Chua Chun Hua, Timbalan Ketua Setiausaha Strategi. Seterusnya, Kontinjen Kementerian Komunikasi dan Multimedia diketuai Yang Strategik dan Industri Kreatif dan Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan diketuai Yang Berusaha Tuan Muhammad Razman bin Abu Samah, Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan dan Pembangunan. Bergerak seiring ialah kontinjen Kementerian Kesihatan diketuai Yang Berbahagia Dato' Zainal Al-Hakam Seman, Timbalan Ketua Pengurusan, manakala kontinjen Kementerian Perpaduan Negara diketuai oleh Encik Muhammad Sobri Min Mak Daud, Setiausaha Bahagian Dasar dan Hubungan Antarabangsa. Menyusul ialah Drumline Academy Seni Budaya dan Warisan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, terdiri daripada 40 peserta dan diketuai Syamsul Kamal bin Abdul Rahman. Jabatan Hal Ehwal Pelbagai Hala mengetuai kontinjen Kementerian Luar Negeri. Bergerak seiring ialah kontinjen Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi diketuai Encik Abdul Hadi bin Omar, Timbalan Ketua Setiausaha Perancangan Strategik dan Pengurusan, manakala di sebelahnya ialah kontinjen dengan tema Ini Batik Malaysia, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, pimpinan Yang Berbahagia Dato' Muhammad Zamri bin Matzin, Timbalan Ketua Setiausaha Pelancongan. Muhammad Syahril bin Muhammad Taib, terdiri daripada 50 pegawai dan anggota. Acara perbalisan diteruskan dengan kontinjen Kementerian Pembangunan Luar Bandar diketuai Yang Berusaha Encik Mas Rizal bin Muhammad Hilmi, Timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan, manakala Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi dipimpin oleh Encik Cik Zainuddin bin Cik Jusof, Setiausaha Bahagian Pembangunan Franchise dan Vendor.
gabungan peserta pelbagai kementerian yang merupakan ahli Persatuan Zuri dan anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia. Puspanita terdiri daripada 84 anggota dari 39 cawangan di seluruh negara, diketuai Yang Berusaha Puan Nur Hayati binti Abdul Karim, Setiausaha Agung Puspanita. Puspanita akan terus mendukung aspirasi Perkhidmatan Awam bagi mempersiapkan anggota Perkhidmatan Awam wanita dan isteri yang lebih dinamik, inovatif dan efisien dengan keahlian terkini seramai 141,000 orang. Berikut adalah kontingen komuniti orang asli mewakili suku kaum orang asli di Malaysia, dipimpin Yang Berhormat Dato' Ramli bin Muhammad Nur, Ahli Parlimen Cameron Highland, Ahli Parlimen pertama dari komuniti orang asli. Dasar dan Perancangan Strategik Jabatan Penerangan Malaysia, ringkasnya JAPEN, dan turut serta ialah Tuan Haji Ahmad Syamsul Bahrain bin Muhammad Hanafiah, Penasihat Kelab Pemotoran BMW K16 Malaysia. Rakan Kerjasama Strategik Misi Jelajah Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia di seluruh negara. Turut serta ialah para profesional terdiri daripada arkitek, jurutera, doktor, pensyarah, juruterbang, kaki tangan kerajaan dan swasta, ahli perniagaan serta pendakwah bebas iaitu Ustaz Muhammad Hanafiah bin Abdul Malik. Kontingen ini terdiri daripada satu unit kenderaan pacuan empat roda dan dua unit multimedia mobile van IM and JAPEN. Kenderaan terkini inovasi baharu JAPEN yang mempunyai pelbagai kemudahan untuk beroperasi sebagai pusat media bergerak dalam acara atau ketika bencana di lokasi yang tiada capaian internet. Turut serta ialah 65 motosikal berkuasa tinggi BMW K16, signifikan sambutan ulang tahun kemerdekaan negara ke-65. Konvoi ini telah menjelajah sejauh 9,302 km, merangkumi 149 checkpoint di seluruh negara termasuk wilayah Persekutuan Labuan dalam misi menyemarakkan semangat patriotik di kalangan keluarga Malaysia agar bersama-sama mengibarkan jalur gemilang sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022. Turut melakar sejarah di mana kibaran jalur gemilang telah menjelajah kota London dan Switzerland, terselah semangat jati diri peserta dan badan bukan kerajaan. Berpegang kepada aspirasi keluarga Malaysia Teguh Bersama, konvoi ini melibatkan penyertaan pelbagai latar belakang bangsa, agama, etnik dan peringkat umur dalam pelbagai aktiviti di seluruh negara dan daerah agar dapat menyuburkan semangat patriotik dan cintakan negara. Dan menyusul ialah pas yang membawa wira dan wirawati negara, termasuk wira dan wirawati Paralimpik yang dibawa menaiki pas. Tidak dinafikan, wira dan wirawati negara telah mengharumkan nama Malaysia dalam pelbagai pertandingan sukan peringkat antarabangsa dan terkini melalui sukan Commonwealth Birmingham 2022 dengan membawa pulang 7 pingat emas, 9 pingat perak dan 8 pingat gangsa. Thank you.
tepukan kepada Dato' A. Aida, Dato' Yusof Aslam, Rusli Ramli, Jaja Ilyas, Anik Suhail, Harissa, Zoe Rahman, Izlin, Mubarak Majid, Izendra, Amanda, Liza Abdullah, Zaki Aziman, Kathy Azian, Zed Zaidi, Nani Arifin, Shah Iskandar, Lan Siro, Ana Dahlia, Amaris, Kazim Nur, Farisha Irwayu, Fadil Dani, Laila Nasir, Rosna Johari, Lista Wati, Raza Ahmad, Amirul Ashraf, N. Abdullah dan Dela Yusof. Turut serta ialah personaliti filem Mat Kilau yang telah mencecah kutipan sebanyak RM90 juta dalam tempoh 33 hari tayangan, terdiri daripada didorong teguh dengan kepercayaan dan tanggungjawab untuk menambah baik kehidupan rakyat bagi memastikan masa depan yang lebih progresif dan cerah. Gandingan mantap TMB dan Petronas dengan tema Tenaga Lestari Memacu Kemajuan, simbol kukuh syarikat multinasional negara untuk memastikan masa depan yang mampan melalui ciri-ciri kelestarian yang unik. Kontijen pertama pejalan kaki JLC dan swasta terdiri daripada TNB, Petronas, KWSP, Khazanah Nasional Berhad, LTAT, Lembaga Tabung Haji, PNB, Malaysian Aviation Group, MAB, Post Malaysia Berhad. Berikut ialah kereta berhias gabungan 6 telco terdiri daripada Celcom, Digi, Telekom Malaysia, Maxis, Yes dan U-Mobile bersama-sama berganding menyertai perarakan kereta berhias. Dengan tema gabungan pemacu telekomunikasi tanah air merupakan kesatuan 6 syarikat telekomunikasi untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik, stabil dan utuh kepada seluruh keluarga Malaysia tanpa mengira lokaliti. Menyusul ialah kontijen pejalan kaki kedua dibarisi oleh warga kerja yang komited terdiri daripada Astro Malaysia Holdings, TM, Digi Telecommunication Sdn Bhd, CIMB, Maxis, Celcom Axiata Berhad, Maybank, Bank Simpanan Nasional, YTL Group dan Bank Rakyat.
Seterusnya ialah kereta berhias oleh Malaysian Digital Economy Corporation atau MDEC, agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Mereka bentuk kereta berhias ini berasaskan kepada visi dan misi Malaysia Digital, sebuah inisiatif strategik nasional dan direalisasikan melalui reka bentuk yang canggih dan futuristik. Bertemakan Teguh Bersama Malaysia Digital menggabungkan MDEC dengan rakan-rakan ekosistem digital Aerodyne, Carsem, Grab dan FusionX dan dimeriahkan dengan maskot animasi tempatan di bawah penyelarasan Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS. Seterusnya, kontinjen penjalan kaki ketiga terdiri daripada MRT Corporation, Genting Group, Pharma Niaga Berhad, Sime Dhabi Property Berhad, Prasarana, Kumpulan UMW, UAM Group Berhad, Sime Dhabi Plantation Berhad, Sunway Group, MRCB dan Miasat. Berikut ialah kereta berhias Miasat Global Berhad, satu-satunya syarikat perkhidmatan satelit yang telah mencipta sejarah baru melalui pelancaran satelit K8 dikenali Miasat 3D pada 22 Jun 2022. Dipertontonkan ialah replika model satelit yang dibina oleh Airbus Defence and Space dan dilancarkan dengan roket Ariane Space. Dengan slogan menghubungkan rakyat, mendigitalkan negara, satelit ini berkemampuan meningkatkan kelajuan muat turun daripada 30 Mbps kepada 100 Mbps. Penyokong usaha mencapai 100% kesaling hubungan internet menjelang 2025, Miasat turut membantu rakyat menikmati pelbagai manfaat sosioekonomi melalui aktiviti e-dagang dan pembelajaran berasaskan internet. Selaras dengan dasar otomotif negara, MITI dan pemain industri akan bekerjasama bagi pembangunan dan penggunaan kenderaan elektrik di Malaysia. Ini termasuklah memastikan lebih banyak kenderaan elektrik dan komponen-komponen utama dipasang dan dikeluarkan dalam negara. Antara model-model kenderaan elektrik yang menyertai acara pada pagi ini ialah 4 motosikal jenama Aclimo buatan Malaysia dan 12 kenderaan terdiri daripada BMW iX, Porsche Taycan Turbo S, Volvo C40 Pure Electric, Tesla Model 3 dan X, Hyundai Ioniq 5 dan Kona Electric, MG ZS, TNB EV Van, QC Fleet EC35, Nestle Milo Van dan Harvest Gourmet Van. Semoga kerjasama ini akan terus memacu ekonomi lestari, teguh dan makmur. Berikut ialah segmen ketenteraman awam terdiri daripada agensi penguatkuasaan undang-undang. Mendahului kontinjen ketenteraman awam ialah pancaragam Jabatan Kastam Diraja Malaysia, pimpinan Drum Major, penolong pengarah kastam Tuan Muhammad Arif bin Rumeli dengan kekuatan 40 anggota. Pancaragam ini ditubuhkan pada November 2020. Mendahului kontinjen pertama ketenteraman awam ialah Wira-Wira Barisan Harapan atau Frontliner, diketuai Tuan Hairil Hilmi bin Mohtar dari Majlis Keselamatan Negara, Jabatan Perdana Menteri. Kontinjen gabungan agensi-agensi kerajaan dan sukarelawan ini memainkan peranan penting sewaktu negara diuji pandemik COVID-19. Tepukan kepada Wira Barisan Harapan terdiri daripada Majlis Keselamatan Negara, Kementerian Kesihatan Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Sukarelawan Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia, pihak berkuasa tempatan Perbadanan Putrajaya dan Agensi Pengurusan Bencana Negara. Menyusul ialah kontinjen Jabatan Kastam Diraja Malaysia diketuai penguasa
Kaunsel Custom Tuan Muhammad Hairul bin Mat dengan kekuatan 209 pegawai dan anggota terdiri daripada pelbagai perkhidmatan turut serta ialah bahagian penguatkuasaan Custom Operational Battle Force Response Escort atau ringkasnya COBRA. Dengan kekuatan 40 anggota. Menyusul ialah kontingen Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, pimpinan Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Huzaimi bin Rau, dibantu Major Pertahanan Awam Ashraf bin Abdul Aziz dan Major Pertahanan Awam Muhammad Rohaidi bin Halim selaku penolong ketua perbarisan. Dengan kekuatan 209 anggota, kontingen ini turut disertai anggota pasukan khas pertahanan awam PASPA. Dengan moto pasukan sedia pantas berintegriti, APM merakyatkan perkhidmatannya dalam mencapai visi menjadi agensi pertahanan awam yang unggul dalam pengurusan bencana. Pancaragam Jabatan Pengangkutan Jalan pimpinan Drum Major Muhammad Syahrul Amin bin Muhammad Azhari dengan kekuatan 40 anggota lain-lain pangkat. Menyusul ialah kontingen Jabatan Pengangkutan Jalan dengan kekuatan 209 anggota diketuai oleh Pegawai Penguat Kuasa Tuan Muhammad Hafiz bin Usman. Kontingen ini memperlihatkan pakaian operasi JPJ yang membuktikan ketegasan JPJ untuk terus berusaha memastikan ekosistem jalan raya kekal selamat dan membebaskan pengguna dari kemalangan jalan raya menerusi penguatkuasaan dan evokasi yang lebih mapan menjadikan organisasi pengangkutan jalan bertaraf dunia. Berikut ialah pancaragam Sekolah Henry Gurney di bawah Jabatan Bencana Malaysia, pimpinan Ram Major Syahrizan bin Izwan Shah dengan kekuatan 44 orang anggota. Tampil sigap bergaya dengan kekuatan 209 anggota dan diketuai Timbalan Penguasa Muhammad Amir Zal bin Abdullah ialah kontingen Jabatan Penjara yang mendukung aspirasi keluarga Malaysia berpaksikan visi sebagai peneraju perkhidmatan korektif di Malaysia berserta tema Hari Penjara yang ke-232 memperkasa komuniti koreksional. Transformasi Jabatan Penjara ke arah penjara sejahtera berfokus kepada meningkatkan lagi keupayaan modal insan mewujudkan pusat pembangunan ketamadunan budaya mana kemanusiaan selaras dengan Mandela Rules memastikan keselamatan masyarakat terlindung dari menjadi future victim. Berikut ialah pancaragam Jabatan Imigresen Malaysia yang diketuai oleh Pegawai Imigresen Calvin Simlai
susun manakala Sarjan Major Pancaragam ialah Pegawai Imigresen Haji Hairul Effendi bin Hamidan dengan kekuatan 40 anggota lain-lain pangkat. Menyusul kontingen Jabatan Imigresen Malaysia terdiri daripada 209 anggota yang diketuai Ketua Timbalan Penolong Negara Roslan bin Mat Zahan dengan moto kedaulatan dan keselamatan negara tanggung jawab bersama. Kontingen ini membariskan anggota tugas am, pakuasa, pasukan kawalan khas dan pasukan taktikal khas lengkap bersenjata dan siap siaga dalam apa jua keadaan. Berikut ialah kontingen Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Mendahului kontingen ialah pasukan Pancaragam terdiri daripada 60 anggota diketuai Tolong Kanan Kuasa Bomba Ahmad Najabah bin Zuil serta dipimpin oleh Drum Major Muhammad Zul Amin bin Jumain. Cepat dan mesra, siap sedia setiap masa. Segak melangkah kini ialah 209 wira-wira merah diketuai oleh Penguasa Kanan Bomba 2 Muhammad Firdaus Khan bin Atwar Khan, terdiri dari unit-unit khas didahului oleh Pegawai Bomba Lelaki dan Wanita, Unit Emergency Medical and Rescue Services, Pasukan Penyelamat di Air, Unit Penyelamatan Kebalangan Jalan Raya, Pasukan Forensik Kebakaran, Unit Udara Bomba dan Pasukan Multiskills, Unit Hazmat dan CBRNE, Unit Kebakaran Struktur, Special Tactical Operation and Rescue Team of Malaysia Storm dan Unit Pengesan. Menyusul ialah kontingen terakhir komponen ketenteraman awam iaitu Pasukan Mencari dan Menyelamat Khas Malaysia atau ringkasnya SMART dengan kekuatan 84 anggota pegawai dan anggota yang diketuai oleh Major Syarul Nizam bin Jaafar dibantu Penguasa Bomba Muhammad Hafizul bin Abdul Halim dan Inspektor Muhammad Zukairi bin Idris. Pasukan penyelamat ilin ini terdiri daripada gabungan pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, merupakan pasukan penyelamat kedua di ASEAN, ke-8 di Asia Pasifik dan ke-46 di dunia. Berikut ialah perarakan aset ketenteraman awam terdiri daripada didahului aset Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Aset Angkatan Pertahanan Awam Malaysia terdiri daripada 6 unit Light Rescue Vehicle model Toyota Hilux dan Nissan Navara merupakan pacuan 4 roda yang digunakan dalam operasi harian di Pusat Kawalan Operasi Daerah, kerja-kerja rondaan dan menyelamat. 6 unit Water Rescue Vehicle merupakan kenderaan menyelamat di air yang digunakan dalam operasi mencari dan menyelamat, terdiri daripada 2 unit Amphibious Model Silix yang boleh digerakkan di darat dan juga di air. 2 unit boat aluminium dan 2 unit rubber inflatable boat kenderaan menyelamat di air juga digunakan dalam operasi pemindahan mangsa banjir. Turut berada di atas kenderaan Water Rescue Vehicle WRV ialah pegawai dan anggota APMM yang berpakaian menyelamat seperti Personal Flotation Device, Water Rescue Helmet, Self-Contained Underwater Breathing Apparatus Scuba dan penyelamat pantai APMM. Unit Medical Rescue Vehicle model Toyota Hilux dan Toyota Hiace merupakan kenderaan yang digunakan bagi memberikan perkhidmatan rawatan kepada mangsa. 5 unit Heavy Rescue Vehicle model Tatra Man dan Iveco merupakan kenderaan berat pelbagai guna yang digunakan semasa operasi bencana, khususnya untuk operasi pemindahan mangsa bencana dan membawa bekalan bantuan serta anggota yang terlibat dalam operasi. Jentera bomba antik jenis Dennis yang digunakan oleh perkhidmatan bomba sekitar tahun 50-an dan kini disimpan sebagai bahan pameran sejarah dan rujukan ilmiah. Seterusnya, 13 unit Rapid Intervention Motorcycle RIM terdiri daripada motorbike
motor medik dan motor rescue yang digunakan untuk sampai lebih pantas ke lokasi insiden. Meneruskan perarakan ialah satu unit kenderaan komunikasi dilengkapi dengan rapid deploy unit dan very small aperture air terminal yang digunakan semasa operasi penyelamatan dan pemadaman yang tiada liputan rangkaian GIN. Seterusnya, dua unit fire investigation vehicle yang digunakan untuk kerja-kerja penyiasatan secara saintifik dan sistematik tentang sebab, punca dan hal keadaan kebakaran. Bergerak di laluan kini, dua unit emergency medical rescue services vehicle EMRS dilengkapi dengan peralatan perubatan untuk memberikan rawatan awal kecemasan dan pengurusan trauma kepada mangsa. Adalah dua unit jentera yang digunakan oleh unit pengesan bagi membawa anjing-anjing pengesan ke lokasi kecemasan bagi menjalankan operasi mencari dan menyelamat dan juga penyiasatan kebakaran. Menyusul ialah aset-aset utama yang digunakan dalam operasi mencari dan menyelamat di air dan operasi bencana banjir. Bergerak di laluan ialah dua unit amphibious rescue inflatable boat dan diikuti dua unit rapid intervention boat. Seterusnya adalah jentera-jentera pasukan bomba sukarela PBS melintasi pentas, dua unit jentera milik PBS Sentul dan PBS Gombak diikuti dengan satu unit water tanker milik PBS Berapit Pulau Pinang. Melintasi pentas, satu unit jentera pemadaman foam tender Bomba Malaysia Airport yang dilengkapi dengan high reach extendable turret bagi pemadaman jarak dekat dengan piercing nozzle untuk menembus badan pesawat, seterusnya membuat pemadaman dilengkapi dengan kamera forward looking infrared bagi operasi dalam penglihatan yang rendah. Melintasi pentas ialah satu unit kenderaan pameran bergerak digunakan bagi program kempen keselamatan dan kesedaran awam dalam memastikan maklumat keselamatan dan pencegahan kebakaran dapat disebar luas kepada ahli keluarga Malaysia. Seterusnya, satu unit light fire rescue tender dan satu unit fire rescue tender yang merupakan jentera utama jabatan ini dilengkapi dengan tangki air masing-masing berkapasiti 1,600 liter dan 3,600 liter, pam tangga serta pelbagai alatan menyelamat. Disusuli satu unit jentera hazmat dilengkapi dengan pelbagai peralatan canggih bagi pengesanan, pengenalpastian dan pemantauan bahan berbahaya yang merupakan jentera utama yang digunakan bagi menangani insiden membabitkan toxic industrial chemicals dan weapons of mass destruction. Seterusnya, satu unit jentera high performance pump module dilengkapi pam berkuasa tinggi bagi membekalkan air yang banyak dalam tempoh yang singkat digunakan sewaktu operasi pemadaman kebakaran hutan dan tanah gambut. Seterusnya adalah jentera khas bagi operasi pemadaman dan penyelamatan di bangunan tinggi dan tempat curam. Satu unit jentera khas turntable ladder yang boleh mencapai ketinggian 37 meter dan satu unit aerial ladder platform turntable dengan tangga yang boleh dinaikkan sehingga 37 meter. Dan yang terakhir, dua unit foam tender yang digunakan dalam operasi pemadaman kebakaran melibatkan bahan hidrokarbon dan bahan syai mudah terbakar terutama di depo atau pusat penapisan minyak. Kontinjen Keselamatan Negara terdiri daripada Angkatan Tentera Malaysia dari Pasukan Darat, Laut dan Udara, Pasukan Polis Diraja Malaysia dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Berikut ialah pancaragam Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia terdiri daripada 37 anggota pimpinan Lieutenant Maritim Muhammad Amirul bin Abdullah. Turut serta ialah Ketua Pancaragam Pegawai Waran 1 Maritim Abu Bakar bin Ali dan Drum Major Bintara Muda Maritim Nordin bin Muhammad.
menyusul ialah kontingen agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia diketuai Komander Maritim Muhammad Zulfahmi bin Muhammad dengan kekuatan 340 pegawai dan anggota lain-lain pangkat. Maritim Malaysia merupakan agensi yang menguatkuasakan Undang-Undang Persekutuan yang terpakai di zon Maritim Malaysia. Agensi ini turut dilengkapi dengan pelbagai aset laut, darat dan udara. Turut dipertontonkan ialah aset darat dan laut terdiri daripada dan merupakan keluaran tempatan Bot Perkasa 36 keluaran tahun 2021 berukuran 12 meter dengan kelajuan 47 knot digunakan untuk misi memintas sasaran yang melakukan aktiviti menyalahi undang-undang negara. Keluaran tahun 2020 merupakan rigid hull fender boat berukuran 12.50 meter dengan kelajuan mencapai 60 knot digunakan oleh pasukan tindakan khas dan penyelamat. Perolehan boat ini dilakukan semasa ops benteng bagi mengekang kemasukan migran ke dalam negara. Boat Petir 83 keluaran tahun 2021 berukuran 12 meter berkemampuan mencapai kelajuan 50 knot dalam misi memintas dan menyelamat. Baiklah, mengakhiri perarakan SF APMM ialah penampilan 25 kanak-kanak berpakaian seragam Maritim Malaysia, simbolik penerus legasi generasi masa hadapan yang patriotik serta keberadaan agensi kepada negara dan rakyat. Untuk makluman, anak-anak ciling ini merupakan anak-anak warga Maritim Malaysia dengan penuh semangat dan keterujaan megah menggayakan seragam seperti ibu bapa mereka. Bertemakan Keluarga Malaysia Teguh Bersama, Polis Diraja Malaysia berjaya mengekalkan keamanan dan kesejahteraan rakyat di samping mewujudkan kehidupan masyarakat yang harmoni. Sejajar dengan penubuhan pasukan selama 211 tahun ini mencerminkan kematangan pasukan dalam menjaga keselamatan dan ketenteraman negara. Detachment PDRM diketuai Yang Dihormati Deputy Inspector General Tan Sri Razaruddin bin Hussein Elias Abdul Rashid, Timbalan Ketua Polis Negara, terdiri daripada 5 detachment dengan kekuatan 1,443 anggota. Mendahului detachment PDRM ialah unit berkuda pasukan simpanan persekutuan terdiri daripada 30 penunggang dan kuda dari bakar polo, poni, Arabian dan warm load dan diketuai sendiri oleh Yang Dihormati Deputy Inspector General Tan Sri Razaruddin bin Hussein Elias Abdul Rashid. Ditubuhkan pada 22 Ogos 1984 dan berperanan dengan tugas-tugas ketenteraman awam seperti cegah rusuhan, pasukan istiadat berkuda dan rondaan cegah jenayah serta rondaan di sempadan negara. Mendahului kontingen ialah Pancarakan Pusat PDRM pimpinan ASP Mes Moro bin Edward dan Drum Major Sarjan Alif Akbar bin Abdul Kaim dengan kekuatan seramai 87 anggota. Menyusul ialah detachment pembawa bendera diketuai Superintendent Muhammad Zairi bin Badrul Elias Badrul, terdiri daripada 100 kadet inspektor pembawa jalur gemilang dan Sang Saka Biru. Pakaian kerja diketuai oleh DSP Muhammad Ruzwan bin Abdul Kadir dengan keanggotaan seramai 380 pegawai dan anggota.
membariskan 101 pegawai dan anggota berpakaian kerja tugas AMP atau working dress berserta dengan pakaian seragam polis tahun 1974, pakaian seragam polis persekutuan dan pakaian seragam polis Bukit Kepong. Diikuti unit polis pelancong terdiri daripada 101 pegawai dan anggota. Misi PBB lengkap dengan beret biru terdiri daripada 77 pegawai dan anggota dan seterusnya 101 pegawai dan anggota polis trafik yang berperanan menjalankan tugasan keselamatan lalu lintas dan penguatkuasaan trafik. Jasa dan pengorbanan pesara polis diraja Malaysia amat dihargai. Kita berikan tepukan kepada detachment pesara polis dengan kekuatan 73 pesara diketuai DSP Pesara Muhammad Yusof bin Hashim. Seterusnya pancarakan Polis Diraja Malaysia Kontinjen Kedah pimpinan ASP Zelfa binti Zainal Abidin dan dibantu oleh Drum Major Sub-Inspector Abdul Rasid bin Abdullah dengan kekuatan 42 anggota. Mengikuti di belakang detachment pakaian operasi tugas AM dengan kekuatan 587 pegawai dan anggota diketuai DSP Muhammad Izwan dan Marzuki. Pakaian operasi digunakan ketika tugasan melibatkan tindakan fizikal dan lasak seperti operasi, serbuan, serangan dan sebagainya. Detachment pakaian operasi. Detachment pakaian operasi terdiri daripada 101 pegawai dan anggota diikuti 101 pegawai dan anggota pasukan gerakan AM Infantry, 101 pegawai dan anggota pasukan gerakan AM Senoi Perak, 51 pegawai dan anggota pasukan Polis Marin dengan 25 pegawai dan anggota pasukan Polis Marin, 51 pegawai dan anggota pasukan Simbalan Persekutuan, 51 pegawai dan anggota Public Order and Riot Unit atau lebih dikenali dengan panggilan Boru dan 51 pegawai dan anggota Light Strike Force. Seterusnya ialah unit haiwan K9 PDRM terdiri daripada 20 pegawai dan anggota diketuai ASP Alagu Mani anak lelaki Marugia. Unit K9 mula beroperasi pada Jun 1968 dan kini mempunyai 94 ekor anjing yang ditempatkan di seluruh negara terdiri daripada Barker German Shepherd, Belgium Shepherd dan Labrador. Unit ini berfungsi sebagai bantuan teknik dalam membantu siasatan polis seperti mengesan penjenayah, mencari dadah, mayat, senjata api dan bahan letupan serta orang hilang. Berikut ialah persembahan khas yang diterapkan dengan elemen seni bela diri Melayu yang menjurus kepada ketaatan kepada raja dan negara bagi mempertahankan tanah air Malaysia yang dicintai. Terimalah persembahan 69 Komando Unit Tindak Khas. Thank you.
detachment asal kenderaan PDRM diketuai DSP Juliana Binti Jami dengan keanggotaan seramai 165 pegawai dan anggota. Mendahului SF PDRM ialah motosikal Kawasaki GTR 1400P dan Yamaha FJR 1300 yang digunakan bagi tugas-tugas kawalan lalu lintas, rondaan dan lain-lain yang berkaitan dengan penugasan JSPT. Kawasaki ZX250 dan KLX250 merupakan motosikal URB yang digunakan oleh Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti untuk tugas rondaan di pelbagai kawasan komuniti. Proton Prive 1.6 dan Honda Civic 1.8S dibekalkan melalui projek penswastaan dan digunakan sebagai kenderaan peronda di kontijen-kontijen mencegah jenayah serta membantu mengekalkan keselamatan dan kesejahteraan masyarakat. Proton X70 MPV dan Mitsubishi Outlander 2.4 digunakan untuk menguatkuasakan undang-undang lalu lintas oleh JSPT. Kita berganti dan merapikan Malaysia, gemuruh suara. Seterusnya, Toyota Hilux 2.8 merupakan kenderaan versi baru dan digunakan untuk membawa anjing-anjing dalam mengesan penjenayah, dada, mayat, senjata api dan bahan letupan di tempat kejadian. Menyusul ialah Toyota Hilux 2.5 digunakan oleh unit forensik Jabatan Siasatan Jenayah PDRM bagi membawa peralatan forensik untuk tugasan siasatan berkualiti dan efektif. Seterusnya, Nissan Navara NP300 2.5 VL dan Mercedes Sprinter 515 CDI KA digunakan oleh cawangan persenjataan di Jabatan Logistik dan Teknologi PDRM dan dilengkapkan dengan sistem dan peralatan terkini dalam melaksanakan penugasan mengesan serta memusnahkan bom. Ford Transit 350L Panel Van 2.2 Liter Diesel Mobile Digital Forensics Lab digunakan oleh unit siasatan digital forensik komputer bagi siasatan peralatan ICT seperti komputer rimah, tablet, telefon pintar dan lain-lain peralatan elektronik di tempat kejadian dengan lebih cepat dan tepat bagi mengurangkan risiko kehilangan bukti. AMA Personal Carrier IAG JOS digunakan oleh 69 Komando sebagai kenderaan perisai dan juga untuk high risk VVIP getaway car dengan muatan 8 operatif dengan full gear. Chevrolet Colorado Crew Cab 2.8 dan Nissan Navara 2.5 digunakan untuk operasi anti-hijack rescue dalam pesawat dan bangunan serta dilengkapi dengan sistem tangga khusus untuk misi penyelaman oleh unit tindak khas Bukit Aman. Kenderaan jet ski digunakan oleh pasukan polis marin untuk menjalankan penguatkuasaan, keselamatan, serbuan serta operasi khas dan juga bantuan search and rescue. Boat Marine jenis Spear dan PSC-38 atau dikenali sebagai tebuan laut digunakan untuk tugas-tugas rondaan dan strike force di pesisir pantai dan perairan negara bagi mengekang pencerobohan parti dan kegiatan jenayah rentas sempadan. Seterusnya, Water Cannon Merce Vans Atros 1836 and Command Vehicle Scania K410 IBX
digunakan oleh pasukan simpanan persekutuan yang dilengkapi peralatan canggih berfungsi untuk menjaga keamanan dan ketenteraman awam bagi tujuan menyuraikan perhimpunan haram dan rusuhan serta bertindak membantu cawangan tugas am, jabatan siasatan jenayah dan sebagainya. Acara diteruskan dengan kontingen Angkatan Tentera Malaysia dan dipersilakan Lieutenant Colonel Yusri Zam dari Markas Pemerintah Medan Barat Tentera Darat untuk meneruskan acara. Memulakan perarakan kontingen Angkatan Tentera Malaysia, hadirin akan dipersembahkan demonstrasi menyelamatkan tebusan bagi mempamerkan kompetensi taktik, teknik dan prosedur dalam penggemburan jarak dekat bagi menyelamatkan tebusan oleh pasukan khas Angkatan Tentera Malaysia yang terdiri daripada gabungan 21 grup gerak khas, pasukan khas laut dan pasukan khas udara. Penggembur telah dilatih dengan pelbagai kemahiran dan keupayaan di dalam pelbagai situasi untuk menyelamatkan tebusan dalam apa jua keadaan sekalipun. Demonstrasi ini akan dibantu oleh anjing perang tentera darat yang akan bertindak sebagai anjing pengesam bom dan bahan letupan serta membuat penjejakan sekiranya pengganas berjaya meloloskan diri. Scrambler sebagai kumpulan keselamatan. Penggembur telah dilatih dan merancang untuk membuat blocking ke atas pas yang telah dikenal pasti sebagai kenderaan pengganas yang mempunyai tebusan. Pemilihan tempat bagi melaksanakan sekatan ini mengambil kira aspek yang akan memberi kelebihan kepada pihak penggembur. Setelah tebusan dikenal pasti, penggempur akan membuat penarikan kuah bersama tebusan ke tempat selamat untuk tindakan seterusnya. Sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada tim penggempur ataupun tim demonstrasi itu tadi. Seterusnya adalah perarakan aset dari pasukan khas Angkatan Tentera Malaysia. Perarakan aset dimulakan dengan 4 buah motosikal scrambler berkuasa 250 cc yang digunakan dalam sebarang penugasan. Barisan kita yang ikhlas berjuang siap sedia berkorban. Seterusnya adalah Rapid Intervention Vehicle yang mampu melaksanakan operasi penggempuran melawan keganasan. Diikuti dengan kenderaan WEMTEC yang merupakan Special Operation Vehicle.
ianya dilengkapi dengan senjata heavy machine gun 12.7mm. Berikut adalah Command Vehicle. Kendaraan ini akan ditugas sebagai pusat kawalan operasi. Seterusnya adalah dua buah Special Operation Craft. Bot ini memiliki enjin berkuasa 300 kuasa kuda. Dahului kontinjen seterusnya ialah pancaragam Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja dan Batalion Pertama Regimen Ranger Diraja. Seramai 42 anggota diketuai oleh pegawai Warren 2 Al-Hadi bin Abu dan dibantu oleh Sarjan Saiful Abdullah bin Ahmad serta Sarjan Jacqueline bin Jonon. Menyusul di belakang adalah kontinjen pasukan khusus Angkatan Tentera Malaysia yang terdiri daripada 21 grup gerak khas, pasukan khas laut dan pasukan khas udara yang terdiri daripada 207 orang diketuai Lieutenant Colonel Dennis Mapan. 21 grup khas merupakan pasukan khusus tentera darat dengan cokok kata, cepat dan cergas. Berkepakaran untuk melaksanakan operasi khas di daratan dan operasi parasut serta operasi amfibi berskala kecil. Dengan cokak kata sentiasa yang terbaik, pasukan khas laut atau PASCAL terlatih dengan pelbagai teknik operasi maritim. Pasukan khas udara atau PASCAL dengan cokan kata mereka cepat, senyap, pasti. Dan seterusnya, brass band gabungan 10 Brigade Para terdiri daripada gabungan pasukan infantry para dengan kekuatan 47 anggota di bawah pimpinan Drum Major Pegawai Warren 2 Azrul Hafiz bin Jamaluddin dibantu Drum Major Pegawai Warren 2 Ahmad Rashidi Baharin. 10 Brigade Para dengan leading para battle group berkekuatan seramai 15 pegawai dan 540 anggota diketuai oleh Lieutenant Colonel Ramzan bin Chiani selaku battle group Commander Eagle. Beret Merun adalah lambang organisasi pasukan lintas udara atau Airborne Force by Design. 10 Brigade Para adalah sebagai trump card Panglima Tentera Darat serta sebagai simpanan Angkatan Tentera Malaysia bagi sebarang autograf strategik. Diikuti di belakang kontinjen 10 Brigade Para adalah dua buah kenderaan Super Cat 6x6 All Train Mobile Platform Mark 3. Seterusnya, 6 buah motosikal scrambler Kawasaki 200cc. Kendaraan ini digunakan oleh kumpulan tinjauan Pandura. Mereka juga dilengkapi dengan senjata anti-tank. Menyusul di belakang adalah 4 buah kendaraan WAMTAC. Kendaraan ini dilengkapi dengan sistem persenjataan heavy machine gun dan 40mm automatic grenade launcher. Seterusnya, 6 buah meriam 105mm LG 1 Mark 3. Meriam ditarik menggunakan kenderaan menarik meriam jenis VAMTAC. Meriam 105mm LG 1 Mark 3 boleh menembak sehingga jarak maksima sejauh 10 km. Seterusnya,
kontinjen 4 Brigade Mekanis yang akan menampilkan perbarisan tempur elemen Mekanis. Perbarisan tempur elemen Mekanis merangkumi aspek taktikal, teknikal dan prosedur yang melibatkan atur gerak tim combat di dalam fasa ofensif. Atur gerak tim combat bersama elemen bantuan adalah berdasarkan peringkat detection, confirmation and counter reaction. Sedang berada di hadapan pentas adalah trup pengawasan yang melibatkan dua buah kereta perisai tempur Jupiter Surveillance akan melaksanakan operasi pengawasan di kawasan tanggungjawab. Sedang kelihatan sekarang mas sedang dinaikkan. Ketinggian maksimum mas adalah 6 meter. Maklumat musuh diperolehi, trup pengawasan akan diatur gerakkan ke lokasi bagi meneruskan operasi pengawasan. Maklumat yang diperolehi akan disampaikan kepada ketua kumpulan tempur. Seterusnya ketua kumpulan tempur akan membuat perkiraan keadaan dan mengatur gerakkan satu tim combat mechanized untuk melaksanakan tinjauan rapat, seterusnya memusnahkan musuh di lokasi yang telah dikenal pasti. Kaedah serangan yang dilakukan adalah secara fighting through objective, iaitu dengan mengatur gerakkan tim combat untuk melaksanakan serangan bersama anggota tempur. Anggota tempur akan diturunkan sebelum objektif dan seterusnya meneruskan serangan bagi menawan objektif. Anggota tempur juga akan memastikan tiada sebarang ancaman dari senjata musuh yang dapat menembusi kereta perisai. Anggota tempur akan menaiki kereta perisai bagi meneruskan operasi pengejaran. Turut bergerak di belakang adalah 4 buah kenderaan pendekar. Di medan peperangan. Kumpulan Eslon yang terdiri daripada kereta perisai tempur Adnan, Armored Vehicle Recovery,
dan Anan Amerika Vita serta Adnan Ambulance. Dan seterusnya mendahului kontingen Tentera Laut Diraja Malaysia ialah Pancaragan Pusat Tentera Laut Diraja Malaysia dengan kekuatan seramai 60 anggota diketuai Lieutenant Commander Muhammad Shamran bin Ramli TLDM selaku pengarah muzik dan dibantu oleh pegawai Warren 1 PGM Iwan Izani bin Johari, Drum Major pegawai Warren 1 PGM Azumi bin Zainal. Kontingen Tentera Laut Diraja Malaysia dengan jogan kata sedia berkorban. Kontingen ini juga terdiri daripada 367 orang anggota diketuai Komander Syarul Zikri bin Abdul Jalil. Kapal-kapal TLDM. Kenderaan pertama membawa misal Exocet MM40 dan misal Exocet SM39 serta torpedo lightweight A244S dan prio api MR80. Kenderaan kedua membawa sebuah recompression chamber yang digunakan untuk rawatan dan sebuah mine disposal vehicle digunakan untuk mencari dan memusnahkan prio api dasar laut. Juga anggota pasukan penyelam TLDM yang memperagakan peralatan selam yang digunakan bagi tujuan operasi dan latihan. Istimewa hari ini turut berada di atas bot adalah artis yang membintangi filem Pascal The Movie, Ahmad Alfian atau Jeb, Taufik Hanapi atau Ustaz dan Hafizul Kamal atau Yan. Seterusnya, sebuah rigid hull inflatable boat yang digunakan oleh pasukan khas laut. Dan mendahului kontingen Tentera Udara Diraja Malaysia ialah Pancaragan Pusat Tentera Udara Diraja Malaysia dengan kekuatan seramai 50 anggota pimpinan Kapten Sabri bin Hamil TUDM selaku pegawai Pancaragan dibantu pegawai Warren 2 Muhammad Fairul bin Mahat, Drum Major Sarjan Udara Muhammad Zulkifli bin Wandi. Dan kontingen seterusnya Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Kontingen ini terdiri daripada 3 pegawai dan 356 anggota diketuai juruterbang Lieutenant Colonel Muhammad Amir bin Musa TUDM. Kawalan ruang angkasa untuk digunakan bagi tujuan damai di samping menghalang penggunaannya oleh pihak musuh. Ia melibatkan offensive airstrike, defensive counter air dan operasi defensive suppressive. KH-31P serta satu misal KH-59. Kenderaan kedua membawa misal yang digunakan oleh pesawat Sukhoi, misal KH-29 dan misal R-77. Kenderaan ketiga membawa misal yang digunakan oleh pesawat Sukhoi, Hawk dan Hornet. Mendahului kontingen seterusnya ialah Brafen Gabungan Brigade ke-11 Infanteri Malaysia seramai 37 anggota yang diketuai oleh Pegawai Warren 2 Rizal bin Adan dan dibantu oleh Staf Sarjan Wan Nazri bin Jemat. Melangkah dengan penuh berkaya adalah kontingen veteran Angkatan Tentera Malaysia
yang diwakili oleh Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia. Kontingen terdiri daripada 3 pegawai dan 126 anggota Angkatan Tentera Malaysia yang mewakili ketiga-tiga cabang perkhidmatan Angkatan Tentera Malaysia dan diketuai oleh Letnan Kenal Besar Tamsir bin Marhaban. Seterusnya, pancaran pusat Korama Diraja dengan kekuatan anggota 57 anggota diketuai Major Zaiful Azman bin Zainal Abidin selaku pengarah muzik dan pegawai Warren 2 Mat Zain bin Medal selaku band Sergeant Major Drum Major Sergeant Ahmed Fikri bin Ismail. Kontingen seterusnya, ketumbukan Tentera Darat Malaysia yang terdiri daripada gabungan elemen tempur, bantuan tempur dan bantuan khidmat yang terdiri daripada 369 orang yang diketuai oleh Letnan Kenal Azmi bin Muhammad Noor. Elemen tempur merupakan penggempur utama terhadap sesuatu atau gerak yang mampu diatur gerakan dalam apa jua musim, keadaan muka bumi dan cuaca sekalipun, sama ada di waktu siang atau malam. Bagi elemen bantuan khidmat terdiri daripada ketubukan keanggotaan yang berkepakaran dalam menentukan kelangsungan atau gerak elemen tempur dan bantuan tempur. Turut serta tim anjing perang yang terdiri daripada anggota dan anjing yang cukup terlatih dalam tugas-tugas menjejak dan mengesan. Kesiapsiagaan ketumbukan pasukan Tentera Darat Malaysia turut disokong oleh aset pertahanan terkini. Dua buah kereta Honda Civic ianya digunakan oleh pasukan dari Kor Polis Tentera Diraja untuk tugas penguatkuasaan dan tugas pengiring. 6 buah motosikal scrambler yang digunakan untuk tugas rondaan dan tinjauan. 4 buah all-terrain vehicle yang juga digunakan untuk tugasan rondaan dan tinjauan. 2 buah truk 1 tan FFR yang digunakan sebagai kenderaan perhubungan radio bergerak. 2 buah kenderaan Toyota X-Band yang merupakan terminal komunikasi satelit X-Band. Ianya berupaya untuk menghantar video, data serta gambar semasa di medan pertempuran. 4 buah kenderaan G-Wagon yang dilengkapi dengan sistem persenjataan anti-tank guided weapon Mantis M dan persenjataan heavy machine gun. 4 buah Wentec yang dilengkapi dengan senjata 12.7mm heavy machine gun dan 40mm automatic grenade launcher. 2 buah GK Mark 1 yang dilengkapi dengan senjata gatling gun dan 12.7mm heavy machine gun. Diikuti di belakang, 2 buah Wentec IGLA SLU adalah sistem persenjataan IGLA yang merupakan misal pertahanan udara aras rendah yang menggunakan kendaraan jenis Wentec sebagai platform. Diikuti kendaraan Rapid Ranger dan Rapid Rover. Kedua-dua kenderaan ini dilengkapi dengan misal pertahanan udara aras rendah jenis Starstreak. Seterusnya adalah 2 buah meriam 105mm Pack Howitzer L5 bersama kenderaan penarik. Diikuti dengan 2 buah meriam Olinken. Meriam ini digunakan untuk pertahanan udara. Belakang
lengkap adalah dua buah meriam 155mm G5 Mark III yang ditarik oleh kenderaan penarik meriam jenis Mantrai. Meriam ini dikategorikan sebagai medium gun dan mampu menembak ke sasaran sehingga jarak maksimum 30km dan 39km dengan base bleed. Pentas utama adalah sistem roket lancar berganda atau Astros 2. SM ini mampu menembak 5 jenis roket dari kaliber yang berbeza. Seterusnya adalah dua buah Hospital Medan yang akan digunakan di Barisan Harapan semasa operasi. Seterusnya adalah aset jabatan jenis taktikal lengkap, terdiri daripada Automatic Bridge Equipment atau ABO dan juga Bridge Vehicle atau BV. Tactical Floating Bridge Asset atau dikenali sebagai Jabatan Tactical Pontoon terdiri daripada Short Integrated RAMP, Long End Rampler dan Standard Module. Jabatan ini mampu dipasang dan dibina dalam masa yang singkat. Tactical Mobility Support System, TMSS. Kenderaan ini merupakan sebuah kenderaan pembawa Fast Composite Roadway atau FCR. Ianya berfungsi menyediakan laluan sementara bagi kenderaan yang berat dan beroda atau berantai di kawasan tanah berbahaya. Dua unit berikutnya adalah kenderaan perisai lipan bara yang dilengkapi dengan persenjataan jenis Gatling Gun. Aset berikutnya adalah kenderaan perisai kempita 8x8 yang terdiri daripada beberapa jenis varian. Dua buah kenderaan pertama ini dilengkapi dengan persenjataan 25mm. Dua buah seterusnya adalah kenderaan perisai kempita Armored Motor Carrier yang dilengkapi dengan motor 120mm. Mengikuti belakang adalah dua unit melintasi adalah kenderaan berperisai jenis Malaysian Infantry Fighting Vehicle ataupun MIFV. Kenderaan ini merupakan kenderaan perisai berantai dan dilengkapi dengan persenjataan 12.7mm heavy machine gun. Diteruskan dengan kenderaan gempita. Dua buah gempita yang menggunakan senjata 30mm. Dua buah kenderaan seterusnya dilengkapi dengan persenjataan anti-tank guided weapon ataupun ATGW. Dan seterusnya, dua buah kereta perisai engineering nuclear, biological and chemical reconnaissance vehicle yang digunakan untuk mengesan dan mengenal pasti agen biologi dan radiasi. Hadirin sekalian, sekarang dipersembahkan Rentaka. Rentaka merupakan kereta perisai kompak yang sesuai untuk keperluan urban warfare dan anti-riot. Rentaka telah dilancarkan dan telah diperkenan untuk dinamakan
oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pada 28 Mac 2022. Diikuti adalah High Mobility Armored Vehicle yang diberi nama Tarantula. Kenderaan ini telah dilancarkan dan dinamakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia pada 2 April 2021 ketika menjawat Menteri Kanan Pertahanan. Rentaka dan Tarantula dikeluarkan oleh syarikat tempatan iaitu MILDEF International Technologies Sdn Bhd. Sedang melintasi di hadapan pentas utama adalah dua buah kereta pengangkut kereta kebal yang telah sedia di atasnya, kereta kebal pendekar. Mendahului kontingen seterusnya ialah Pancaragam Wanita seramai 29 anggota diketuai Lieutenant Nurul Fatin Haja binti Ismani dan Drum Major Staff Sergeant Farsiana binti Ada. Salah satunya kontingen Sri Kandi Negara yang turut sama dalam pembarisan berjalan lalu pada pagi ini. Kontingen Wanita Angkatan Tentera Malaysia diketuai Lieutenant Colonel Siti Zuraida binti Ahmad Zudi dari Tentera Darat Malaysia dan turut sama sambutan pembarisan Lieutenant Commander Siti Nur Azimah binti Jamaluddin TLDM dan Kapten Yasti binti Zulkifli TUDM. Adalah gabungan terbaik seramai 209 orang wanita Angkatan Tentera Malaysia dari Tentera Darat, Tentera Laut dan Tentera Udara Diraja Malaysia. Mendahului kontingen khususnya adalah brass band gabungan Brigade Ketujuh Infanteri Malaysia seramai 37 anggota dan diketuai oleh Pegawai Warna 2 Mozaid bin Tukimon. Kontingen seterusnya adalah kontingen pasukan simpanan. Kontingen ini adalah dari bahagian pasukan simpanan atau askar watanya yang menggabungkan kontingen askar watanya, pasukan simpanan tentera udara dan pasukan simpanan tentera laut yang diketuai oleh Lieutenant Colonel Raja Nur Afis bin Raja Nur Afendi dari Regimen 508 askar watanya. Pancaragam dari Pusat Latihan Musik Tentera Darat seramai 43 anggota pimpinan Sub Sergeant Syarizal bin Ardi dibantu Sergeant Zainuddin bin Lamli. Pancaragam ini terdiri dari gabungan brass band dan serunai dari pasukan Tentera Darat, Laut dan Udara serta askar Timbalan Setia Negeri Johor. Thank you.
diketuai Kolonel Muhammad Rizman bin Haji Ramli akan meneruskan kesinambungan dalam menjalankan misi pengaman pertubuhan bangsa-bangsa bersatu di Lubnan, UNIFIL. Kontingen ini akan berlepas ke Lubnan pada 27 Oktober 2022 bagi misi selama satu tahun. Pada 3 dan 4 Oktober 1993 di Mogadishu, Somalia serta misi UNIFIL di Lubnan sehingga sekarang. Terima kasih Saudari Pang Jing Fei. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi ini, ruang udara Dataran Merdeka Kuala Lumpur akan digegarkan dengan aksi deruman enjin dan aksi-aksi dari pelbagai pesawat milik Angkatan Tentera Malaysia. Bukan itu sahaja, pertunjukan pada hari ini juga disertai oleh pesawat milik Pasukan Keselamatan dan Penguatkuasaan dari Polis Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Segmen pertunjukan udara pada hari ini dibarisi pesawat-pesawat pejuang jenis Sukhoi Su-30 MKM, F-18D Hornet dan BAE Hawk serta pesawat angkut A-400M dan C-130 Hercules, turut serta pesawat helikopter EC-725AP, AW-109, MD-530D, MD-FANEC, AW-139, AW-189 dan MI-17. Saya, Kapten Aslam TUDM. Dan saya, Lieutenant Nur Syahira TUDM, merupakan komentator anda bagi segmen pertunjukan udara pada hari ini. Pada pagi ini, ruang udara Dataran Merdeka Kuala Lumpur akan digegarkan dengan deruman enjin dan aksi-aksi dari pelbagai pesawat milik Angkatan Tentera Malaysia.
menawili pertunjukan udara pada hari ini. Para hadirin sekalian, sila tumpukan pandangan ke arah hadapan pentas utama. Kami akan bawakan kepada anda formasi pesawat pejuang dari nombor 12 Squadron Pangkalan Udara Gom Kedah yang diketuai oleh Lieutenant Colonel Nor Raihan QDM, Callsign Remo. Hadirin sekalian, teruskan memandang ke hadapan pentas kenamaan kerana sebentar lagi saksikan di ruang udara kami tampilkan kepada anda pesawat Sukhoi Su-30MKN. Polis Diraja Malaysia. Kini kita saksikan pesawat AW139 daripada Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Dan yang terakhir pesawat AW189 dan MI17 dari Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Untuk maklumat hadirin sekalian, formasi Mega sebentar tadi dibarisi oleh 21 buah pesawat helikopter dari pelbagai agensi. Antara keupayaan aset-aset ini adalah Combat Search and Rescue, Tactical Airlift, Light Attack Aircraft dan Maritime Operation. Sekali lagi alihkan pandangan ke sebelah kiri pentas utama. Kami bawakan kepada anda pesawat Pilatus PZ-7 Mark II dalam formasi Diamond Formation. Untuk melatih bakal-bakal juru terbang yang akan menerbangkan hadirin sekalian, dengan gabungan dua jenis pesawat terbesar milik Tentera Udara Diraja Malaysia, kami akan bawakan kepada anda formasi pesawat angkut dari nombor 8 Squadron dan nombor 20 Squadron diterbangkan khas dari Pangkalan Udara Subang. Dari kiri pentas kenamaan, pesawat A400M dan pesawat C-130 Hercules. Juruterbang pesawat A400M ini diketuai oleh Lieutenant Colonel Wan Azrul QDM, manakala juruterbang pesawat C-130 diketuai oleh Lieutenant Colonel Faizul QDM. Untuk maklumat hadirin sekalian, pesawat-pesawat ini merupakan pesawat angkut strategik dan taktikal. Seterusnya, saksikan sebelah kiri anda pesawat BAE Hawk dalam Right Echelon. Seterusnya, sama-sama kita saksikan pesawat Sukhoi Su-30MKM. Thank you.
pilot pejuang yang diterbangkan sebentar tadi berupaya melakukan pelbagai serangan udara, antaranya air-to-air combat, air-to-ground, air-to-surface, close-air support, precision bombing, reconnaissance, electronic warfare, dan suppression of enemy air defense. Dengan ketumpukan pesawat pejuang milik tentera udara diraja ini, menjadikan Angkatan Tentera Malaysia antara pasukan pertahanan utara yang disegani di rantau ini. Saksikanlah pesawat BAE! Ha! Keruman enjin pesawat-pesawat pejuang itu tadi, maka berakhirlah pertunjukan udara dari tentera udara diraja Malaysia. Bunyi-bunyi yang hadirin dengar sebentar tadi adalah the sound of freedom. Angkatan tentera Malaysia telah menampilkan satu pertunjukan udara yang menakjubkan yang hanya dapat disaksikan di sambutan Hari Kebangsaan Malaysia bagi tahun 2022. Sehingga kita berjumpa lagi, saya Kapten Aslam TUDM dan saya Lieutenant Nushahira TUDM selaku komentator TUDM mengucapkan selamat Hari Kebangsaan keluarga Malaysia, teguh bersama. Dengan berakhirnya pertunjukan udara sebentar tadi, memperlihatkan siap-siaganya wira negara untuk mempertahankan kedaulatan Pertiwi tercinta. Mengakhiri acara pebarisan dan perarakan Hari Kebangsaan 2022 ialah persembahan khas keluarga Malaysia, Teguh Bersama, yang akan menampilkan kesatuan keluarga Malaysia dalam kepelbagaian dalam satu komponen mencerminkan kesatuan bangsa Malaysia. Kontingen ini diselaraskan oleh Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara dan disertai oleh barisan artis tanah air terdiri daripada Putra Muhammad, Sufi Rashid, Nikki Palikat, Nadia Hasnan, Kumpulan Kesenian Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, Genius Seni Tari, Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan, Aswara, Jabatan Penjara Malaysia, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Majlis Bandaraya Petaling Jaya, Soka Gakai Malaysia, Persatuan Anak-anak Sabah Kuala Lumpur dan Selangor, Teresang Kenyalang Sarawak Kuala Lumpur, Ti Amo Dancers, Suatari dan pelajar-pelajar sekolah menengah di bawah penyelarasan Unit Pembangunan Bakat Murid, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Kementerian Pendidikan.
terimalah persembahan lagu tema Keluarga Malaysia ciptaan Jerry dan lirik oleh Tan Sri Anwar Musa bersama dengan iringan Music Orchestra RTM pimpinan konduktor Dr. Mokhzani Ismail dan dibantu oleh Yuri Idris. Mohon hadirin kibarkan jalur gemilang. Dijayakan oleh lebih 20,000 peserta, 70 ekor haiwan dalam perkhidmatan, 369 aset darat, 68 aset udara. Sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022 dipenerusikan oleh Yang Berhormat Tan Sri Dato' Sri Panglima Town Planner
Anwar Haji Musa, Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Pembarisan dan perarakan diselaraskan oleh Angkatan Tentera Malaysia. Garapan persembahan oleh Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara. Bagi pihak yang berhormat Menteri Pengerusi dan Ahli Jawatankuasa Indo, acara pembarisan dan perarakan sambutan Hari Kebangsaan ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada semua agensi kerajaan dan swasta serta orang perseorangan yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung dalam acara pada hari ini. Ampun tuanku, patik bagi pihak div-div kehormat dan hadirin sekalian merafak sembah menjunjung setinggi-tinggi kasih di atas limpah perkenan ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Tuanku berangkat bercemar duli hadir ke acara pada pagi ini. Menjunjung kasih tuanku. Hadirin dimohon berdiri hormat dan pasukan beruniform dimohon memberikan tabik hormat kepada panji-panji ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan panji-panji Regimen Askar Melayu Diraja. Perbarisan masuk, kawalan kehormatan utama dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja diiringi oleh pancaragam pusat Regimen Askar Melayu Diraja. Thank you.
tuanku. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong meninggalkan majlis. Raja dan rakyat berpisah tiada, menjunjung kasih atas perkenan Tuanku berdua berangkat hadir meraikan Hari Kebangsaan 2022 bersama rakyat jelata. Duli Tuanku payungan rahmat, ladang terbentang merimbun subur, rakyat jelata membina muafakat, Malaysia makmur, daulat terjunjung. Lama landai tanahnya permai, bumi bertuah pusaka bangsa. Pelbagai kaum rukun dan damai di bawah naungan Duli Tuanku. Acara pembarisan dan perarakan sebenar sambutan Hari Kebangsaan 2022 sudah sampai ke kemuncaknya. Terangkap indah kenangan dan detik manis bersama Tuanku berdua. Tentunya raja dan rakyat berpisah tiada, menjunjung kasih Tuanku, daulat Tuanku. Kita dapat saksikan tadi lambaian kasih baginda berdua dan juga memberikan simbol mini love kepada rakyat jelata seolah-olah menggambarkan kegembiraan dan juga rasa cinta baginda terhadap rakyat jelata, keluarga Malaysia. Inilah kepribadian yang dizahirkan oleh Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan juga Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandaria yang membuatkan rasa dekat rakyat dan juga ketua negara. Jalur gemilang dikibarkan oleh Raja Permaisuri Agong. Pastinya ini akan menjadi satu momen berharga dan akan tersemat dalam ingatan dan sanubari keluarga Malaysia. Waimah di mana pun kita berada, di dataran mereka maupun menyaksikannya secara langsung di kaca televisyen ataupun secara dalam talian, pastinya perasaan teruja, bangga, gembira dapat dirasakan menjadi rakyat sebuah negara yang gemilang bernama Malaysia. Ya, lambaian daripada Raja Permaisuri Agong dan Kepaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Tuan Agong sebelum berangkat meninggalkan dataran merdeka. Setelah sama-sama usai kita sambut sambutan yang begitu bermakna pada tahun ini sebenar sambutan Hari Kebangsaan 2022. Dua figura hebat yang telah mencuri pandangan dan juga tumpuan rakyat jelata. Bukan saja pembarisan dan juga perarakan ini yang menjadi perhatian, tetapi kepribadian dan juga sifat kebawah Duli Paduka Baginda berdua yang sama sekali tidak dapat kita gambarkan dengan kata-kata. Saya rasa kerana kita sebagai rakyat jelata dapat merasa kehangatan dan juga kegembiraan, yang hadir di sini juga merasakan kehangatan itu. Kepribadian yang amat dikasihi dan disayangi oleh seluruh rakyat Malaysia. Daulat Tuanku, menjunjung kasih Tuanku. Keluarga Malaysia sekalian, sesungguhnya merdeka itu bukanlah suatu perkara yang mudah dan boleh didapati melainkan dengan pengorbanan. Dengan kerananya kita terpaksa berkorban, bukan sahaja wang ringgit dan usaha tenaga, bahkan jiwa dan raga jua. Mengecapi kemerdekaan merupakan hadiah ternilai untuk perjuangan warganya. Namun, mengisi kemerdekaan adalah perjuangan yang harus diteruskan oleh anak bangsa, keluarga Malaysia. Ya, dengan pelbagai rintangan dan cabaran telah memberikan pelbagai implikasi kepada negara. Semangat kesatuan keluarga Malaysia menjadi penawar tatkala saat getir berdepan pandemik COVID-19 yang mengancam dunia. Dan suara kebangkitan keluarga Malaysia mula bergema dari utara, selatan, timur dan barat
tanpa mengira bangsa dan agama. Mereka bersatu, bangkit bersama Pertiwi tercinta. Zahirlah cinta negara melalui keluarga Malaysia teguh bersama. Dan kemerdekaan ini adalah kemerdekaan yang sebenarnya. Kemerdekaan ini bukan mudah diperoleh. Kelangsungan keamanan dan kemakmuran ini merupakan hadiah buat anak bangsa dari mereka yang terdahulu demi mencapai hasrat dan impian sebuah kemerdekaan untuk sebuah negara bernama Malaysia. Baik, seterusnya, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Berbahagia Isteri Perdana Menteri akan beredar meninggalkan pentas utama Dataran Merdeka. Ini satu acara bersejarah, bermakna dan penting untuk negara. Dalam keterujaan kita menyaksikan acara perbarisan dan perarakan, kita juga belajar banyak perkara yang mampu untuk meningkatkan semangat cintakan negara. Perbarisan keluar kawalan kehormatan utama dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja. Ini dia wajah-wajah pemimpin tertinggi negara, Ketua Kerajaan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Di sebelah kirinya tadi adalah Tan Sri Datuk Seri Panglima Town Planner Anwar Haji Musa yang merupakan pengerusi bagi acara perbarisan dan perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022. Ya, masih lagi rakyat jelata yang hadir di Dataran Merdeka ini seakan-akan tidak mahu pulang. Masih lagi terasa semangatnya untuk terus berada di Dataran Merdeka ini kerana semangat merdeka masih lagi menular di dalam jiwa masing-masing dan dipersembahkan, dipertontonkan sepanjang kita bersiaran dari 7.30 pagi tadi yang kelihatan di kaca televisyen anda mungkin bermula 7.30 pagi. Betul. Tetapi semangat mereka sudah bermula seawal pukul 5 pagi berada di Dataran Merdeka ini untuk sama-sama menyambut sambutan yang begitu bermakna Hari Kebangsaan 2022. Tahniah dan terima kasih untuk semua keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia teguh bersama sebanyak 3 kali yang dilaungkan bersama dengan seluruh hadirin yang hadir di Dataran Merdeka pada ketika ini. Keluarga Malaysia teguh bersama, sama-samalah kita resapi, jangan hanya dilaungkan saja kerana nilai-nilai yang terangkum ataupun tersemat dalam tema tersebut mengangkat nilai-nilai kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran. Ini penting bagi membolehkan kita bersama-sama mendepani cabaran yang mendatang yang lebih kompleks dalam apa sahaja lapangan, terutama berkaitan dengan keselamatan dan keamanan negara kita yang tercinta. Kita mampu untuk meraih kejayaan lebih besar daripada apa yang kita miliki sekarang jika kita teguh bersama-sama sebagai sebuah keluarga Malaysia. Kenderaan yang membawa Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan juga Yang Berbahagia Datin Seri Mohaini binti Zainal Abidin telah pun meninggalkan majlis secara perlahan-lahan. Lambaian daripada Yang Amat Berbahagia Datin Seri kepada seluruh hadirin yang masih lagi tidak berganjak, masih lagi turut setia bersama dengan kita di Dataran Merdeka pada ketika ini, dan sebentar lagi akan dipersembahkan beberapa buah lagu sebagai penutup. Dan sebenarnya apa yang menarik adalah untuk kita perkatakan tentang semangat warga Malaysia yang hadir di Dataran Merdeka pada pagi ini. Saya rasa perkara yang paling penting adalah semangat ini disemaikan seawal usia kanak-kanak lagi. Saya rasa sebab ada, gembira ada, terharu pun ada kerana melihat semangat ibu bapa yang membawa anak-anak mereka. Saya rasa inilah
wajah yang bakal mewarisi kepimpinan negara pada masa akan datang. Wajah yang bakal mengisi kemerdekaan dan juga nilai jati diri di dalam setiap inci tindakan dan juga perbuatan kita. Kita kena ingat, kita adalah rakyat Malaysia di bumi bertuah ini. Apa saja peranan yang digalas kita dari usia muda mahupunlah hingga warga emas, tanggungjawab kita sangat penting dan besar untuk terus memajukan negara kita yang tercinta. Jangan ada sikap pentingkan diri sendiri kerana segenggam lidi lebih baik berbanding sebatang lidi. Kita akan cuba untuk mendapatkan bagaimana agaknya reaksi rakyat Malaysia, keterujaan mereka dapat bersama-sama pada acara yang penting ini bersama dengan rakan penyampai kita Syafiqah Ishak. Syafiqah, bagaimana agaknya suasana di Jalan Raja Laut bersama dengan keluarga Malaysia yang dari tadi pagi berdiri teguh di bawah cuaca panas, Syafiqah? Ya, betul Eddie, saya setuju tu sebab kita dah pun berada di sini daripada jam 7.30 pagi. Inilah dia semangat keluarga Malaysia. Begitu teguh bersama-sama dengan saya dan juga seluruh keluarga Malaysia di sini untuk menyaksikan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Setelah 2 tahun sebenarnya kita menyambut secara bersederhana, tetapi pada tahun ini kita menyambut dengan skala yang besar. Dan kalau anda boleh lihat tadi, pergerakan dan juga perbarisan yang cukup meriah, yang cukup mengagumkan, dan juga kita boleh melihat aset-aset kenegaraan yang cukup menakjubkan. Jadi ini yang kami bawakan daripada RTM khas untuk anda, terutamanya di rumah berdefinisi tinggi. Tetapi saya ingin juga bersama dengan keluarga Malaysia yang teguh bersama dengan saya berpanas daripada tadi. Silakan, silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, wah, nampak saya bersama dengan keluarga Malaysia. Ramai orang makan. Okey, keluarga ni cukup meriah sebab kalau kita boleh tengok, ini saya dipahamkan buat baju sendiri ni. Siapa buat baju ni? Cikgu, cikgu sekolah taskar dia. Okey, kenalkan nama, daripada mana dan datang daripada sini daripada pukul berapa lagi? Okey, nama saya Intan. Ini kakak saya pun Intan juga. Yang abang ipar saya, adik saya dan juga pasangan saya. Kami telah berada di sini seawal pada pukul 6.30 pagi. Kami menaiki tren daripada rumah dengan mempunyai semangat yang sama dengan rakyat Malaysia, iaitu untuk melihat sambutan kemerdekaan dekat Malaysia. Wah, okey. Sepanjang 2 jam 30 minit ini, kita melihat pergerakan dan juga perbarisan. Apa yang paling menarik sekali? Apa yang saya tujuan saya datang tengok sini hari ini adalah untuk melihat pasukan komando, iaitu pasukan apa yang dia orang pakai baju apa kan, baju hantu tu eh. Ah, kita orang gelar tu baju hantu selain dari rumah. Kita orang memang seronok tengok benda tu lah. Barakat. Okey, saya nak tanya di sini pula. Okey, sebab datang hari ini dengan anak kecil pula, dengan semangat yang cukup jitu, semangat keluarga Malaysia dengan pakaian patriotik yang cukup cantik ni. Adik. Okey, macam mana perasaan hari ini kak? Seronok, gembira sangat sebab dah lama kan tak ada peranakan semua. Okey. Bagaimana sebenarnya konsep pada tahun ini berbanding tahun-tahun yang sebelumnya kak lihat? Lagi meriah. Lagi meriah, lagi best, lagi macam lagi semangat nak datang. Okey, kita nak tanya juga kepada suaminya. Okey, macam mana anda melihat hari ini perbarisan dan juga perarakan? Apa yang bezanya? Bezanya memang kelainan lah daripada sebelum-sebelum ni lah. Kali ini memang betul-betul amat meriah dengan terlalu ramai penonton yang akan ada. Saya nak tanya, keluarga Malaysia di belakang seronok ke tak seronok? Boleh tak kalau kita laungkan keluarga Malaysia teguh bersama? Keluarga Malaysia? Keluarga Malaysia? Keluarga Malaysia? Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2022 daripada saya Syafiqah Ishak dan juga seluruh keluarga Malaysia, khususnya di Dataran Merdeka ini di Jalan Raja Laut. Saya serahkan semula bersama dengan Andy dan juga Meg. Terima kasih. Selamat Hari Kebangsaan semua. Keluarga Malaysia teguh bersama. Terima kasih untuk seluruh rakyat Malaysia dan tahniah untuk anda semua. Selesai sudah acara perbarisan dan perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan tahun 2022. Kami harapkan di mana juga anda berada, di Malaysia maupun luar negara, rasa bangga, teruja, kagum menjadi rakyat Malaysia akan menyelimuti diri anda. Dan kita tidak mahu semangat cintakan negara itu berakhir di sini. Sebaliknya, disemarakkan setiap masa. Betul, yang penting adalah untuk kita sentiasa ingat bahawa kita tidak tinggal sendirian di negara bertuah ini. Kita tinggal bersama dengan rakyat pelbagai agama, kaum dan juga
juga usia, dan pastinya setiap seorang daripada kita ada tanggungjawab masing-masing untuk memelihara kemerdekaan ini. Dan yang penting adalah untuk kita tidak lupa bahawa di mana saja kita berada, jalur gemilang terus tersemat di dalam jiwa. Ingat, perbezaan bukanlah sesuatu yang memecahkan, sebaliknya menguatkan kita. Ia perlu terus diraih, terus teguh sebagai sebuah keluarga, keluarga Malaysia. Mengakhiri acara pada pagi ini adalah persembahan lagu Keluarga Malaysia Teguh Bersama, nyanyian artis-artis terkenal tanah air, diiringi oleh orkestra RTM pimpinan konduktor Datuk Bogzani Ismail dan dibantu oleh Yuri Idris. Ya, nampaknya setakat ini saja yang dapat kami bersama. Segala yang kurang, segala yang tidak mampu kami berikan itu adalah kelemahan kami, tetapi andalah penonton yang memberikan semangat dan juga aura yang sangat kami mahukan, khususnya rakyat Malaysia yang berada di dataran merdeka ini, untuk sama-sama kita raikan sambutan Hari Keramat 31 Ogos 2022. Terima kasih daripada kami warga kerja RTM, khususnya produksi bagi program khas acara perbarisan dan perarakan semena sambutan Hari Kebangsaan 2022 ini. Sampai jumpa lagi Keluarga Malaysia Teguh Bersama dari Dataran Merdeka Kuala Lumpur. Selamat Hari Kebangsaan 2022. Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Terima kasih Liza Aziz
Dan sekali lagi kami mohon kerjasama anda. Kita berikan laluan, mohon kosongkan jalan utama di hadapan Dataran Merdeka ini. Kita berikan laluan kepada tetamu-tetamu kenamaan untuk meninggalkan tapak acara kita. Terima kasih kepada DPD Kuarmat dan pada jemputan yang sudi hadir memeriahkan acara pada pagi ini. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the public square is not open just yet. Please do kindly allow us to give way to our distinguished VIPs to leave the venue. Thank you for your kind cooperation. Seterusnya kita saksikan persembahan karya Datuk Mogzani, Nyanyian Suki, Nikki Palikat, Amos Paul dan Amir Masdi. Dan seterusnya, terimalah lagu hasil karya Raja Syam yang akan dipersembahkan oleh Alif Sata and the Locos. Thank you, MC. Thank you, Shabi. And we are done.
atas nama bangsa Malaysia. Sekian lama merdeka, tertumpahnya cinta. Dengan itu, berakhirlah persembahan di sambutan Hari Kebangsaan 2022. Terima kasih kepada seluruh warga Malaysia, keluarga Malaysia yang berada di Dataran Merdeka. Sekali lagi, laungan keramat keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia. Terima kasih. Kita jumpa masa hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, distinguished guests. Pasti bangga atas nama bangsa Malaysia. Sekian lama merdeka, tertumpahnya cinta. Usia kita makin dewasa, berkali-kali kita diuji kasihnya bangsa.